Contoh macam kita duk asal kita ni Imam Mahdi Mimpi dia mai Dia menyerupa lah Tuk-tuk mana kita Haa Imam Mahdi Ya Allah Tentang bangun-bangun macam Allah. Ketuhanan itu adalah rasa Dia bukan kata Bila rasa keluar ikut kata Dia akan binasa Mungkinkah wabak ini adalah salah satu cara Tuhan nak ambil roh orang beriman Virus tu atau wabak tu banyak kena kat ulama Dan ulama meninggal dunia Bukan saya anti-vaksin Vaksin ni anti saya <laughs> Maka dijalankan hukuman bunuh untuk dia pancung bila dia mati tuan-tuan, mayat dia kerajaan tak ada nak urus. Orang kampung yang tadi tu main ramai-ramai sabu, ambil mayat dia dan bakar mayat dia. Dalam bab ni, saya rasa mazhab Syafi'i lemah. Kita mazat Ahmad betul. Tak ada bukan kerajaan. Jangan berani sangat. Tarik dia sah. Mereka telah meninggalkan kita terlalu jauh. Ertu Gurul dia mewajibkan Juzul Amma, Surah Yasin, Surah Al-Muq serap masuk dalam polis ketenteraan yang dia buat sebagai batu permulaan kepada terciptanya empayar yang bertahan 600 tahun <Sessim> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu dan usolli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain radhina billahi rabba wa bil islami wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula Tuan-tuan puan-puan ibu-ibu ayah-ayah para penonton assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah segala puji-puji bagi Allah subhanahu wa taala selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan limpah kurnia daripada Allah kita dapat menyambung lagi Episod yang seterusnya di dalam siri Empire kita kali ini. Maka di dalam perbincangan lepas kita berhenti setakat tahun 1728 uh, hijrah, iaitu kewafatan Syekhul Islam Ibn Taimiyah yang telah kita bincangkan tentang beliau, uh, siapakah anak-anak murid beliau dan sumangan serta kritikan terhadap beliau. Telah kita jelaskan sebelum ini. Uh, saya bawa sekali lagi iaitu kata-kata Al Imam Ibn Qasir mengatakan apa secara umumnya Ibn Taimiyah merupakan min kibaril ulama. Uh, wala bagaimanapun wayukhtau wa yusibu. Dia ada buat salah dan dia juga ada buat kebaikan, buat benda yang benar. Jadi kita kita berpegang begitulah. Uh, dia dia tidak semestinya semuanya benar dan dia tidak semestinya semuanya salah. Uh, dan telah berlalu golongan itu uh, ataupun umat-umat terdahulu yang mana kita Uh, tidak dipersoalkan atas kesilapan mereka yang lalu. Uh, seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, uh, mereka dengan amalan mereka dan kita dengan amalan kita. Kita tidak akan uh, dipersoalkan dengan kesilapan mereka. Baik. Maka kita nak menyambung uh, hari ini. Saya skip-skip tuan-tuan. Saya tak pis every year satu-satu-satu-satu. Nanti dia akan jadi terlalu banyak. Jadi apa yang terlintas ni saya cerita kat tuan-tuan ada sebab catatan sikit saya takut saya saya ada miss point. Jadi saya cuba nak ceritakan beberapa orang kata apa anekdot penting dalam sejarah. Baik. Tuan-tuan dalam tahun 748 kewafatan seorang lagi ulama yang disegani yang yang sangat berjasa besar kepada kita iaitu Al-Imam Zahabi. Imam Zahabi merupakan anak murid kepada Ibn Taimiyah. Dan Ibn Imam Zahabi juga anak murid kepada Al-Mizi yang kita dah cerita uh, episod sebelum ni tu. Al-Mizi dan Ibn Taymiyah merupakan sahabat yang karib lah. Al-Mizi yang karang kamil fi asma'i rijal. Kemudian Ibn Taymiyah kita kita ada yang lain lah. Uh, macam uh, pada Ruta'arud, Badmuk Fatawa dan sebagainya. Uh, Imam Zahabi anak-anak anak murid pada mereka dan Imam Zahabi juga melahirkan murid-murid yang lain seperti mana Ibnu Qasir apa nama ni Tajuddin As-Subki, Ibnu Rajab yang yang saya sebut ni semua nama itu tuan bisa dengar kan. Apa nama ni orang oh, yang hebat. Bahkan Imam Tajuddin As-Subki menyebutkan dalam Tabaqat Syafi'iyah Kubra. Imam Zahabi ni mazhab Imam Zahabi ni mazhab Syafi'i. Imam, syafi ha? Imam Tajuddin As-Subki menyebutkan dalam Tabaqat syafi'iyah Kubra. Imam Zahabi ni ketika mana dia menulis dalam tentang sejarah seolah-olah dia duduk depan tu dan orang-orang terdahulu ni duduk depan dia. Duduk berkumpul depan dia, duduk cerita kat dia. Seolah-olah begitu. Kehebatan Imam Zahabi menulis dalam sejarah. Imam Zahabi mengarang siar alamun nubalak. Tuan-tuan tengok. Oh, tak nampak gimana. Apa, 21 jilid. Tapi saya beli 3 lah. Banyak sangat kan. Apa nama, hebat. Satu-satu-satu. Kemudian dia, de dia karang uh, tazkiratul hufaz. Full tarikhul Islam. Punya banyak cerita cerita sejarah-sejarah Islam yang hebat Satu-satu tokoh Kemudian kita dah sebut sebelum ni Al-Mizi karang, Apa nama ni Al-Kamil Fi Asma'i Rijal Imam Zahabi pikir di zaman dia Dia kena pendekkan sikit Dia kena ringkahkan lagi Ataupun dia kena padatkan lagi Maka dikeluarkan dengan Mizanul Aitidah Iaitu senarai nama-nama para perawi Yang dia buat lebih ringkah lah Ringkah pun terbayar juga, teman -teman. Dan, tu kot tuan-tuan Kalau tuan-tuan baca Mizanul Aitidah Peneraca keadilan Bagaimana Imam Zahabi menunjukkan uh, Imam Zahabi punya orang kata pemanhaj yang begitu muktadil yang mana bila mana ada ulama yang dikritik teruk dia akan dia akan sebut side baik ulama itu dan side side yang negatif dia. Uh, saya teringat uh, ketika mana dia menukilkan nama Imam Bukhari kemudian dia menceritakan bagaimana ulama-ulama terdahulu uh, mengkritik Imam Bukhari. Memang ramai tuan-tuan. Imam Bukhari kalau kita baca sejarahnya sebelum kewafatan Imam Bukhari Imam Bukhari dipulaukan, bahkan dibuang negeri kerana perbezaan pemahaman dan sebagainya yang akhirnya setelah Imam Bukhari wafat barulah orang angkat nama dia balik. Jadi Imam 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 Zahabi menceritakan uh, satu-satu-satu kehebatan Imam Bukhari. Kemudian kritik pula orang yang mengkritik Imam Imam Bukhari. Kata Imam Zahabi, kamu siapa nak kritik dia? Dia tu dah hidup berapa lama? Kamu hidup 400 tahun 500 tahun selepas dia. Lepas tu kamu pergi kritik dia, kamu tak pernah jumpa dia. Oh sedaplah Imam Zahabi bubuh. Ada dalam mizanul itidal Kalau tuan-tuan yang rajin buka kitab, tuan-tuan buka mizanul itidal buka dalam nama Imam Bukhari. Tuan-tuan tengok bagaimana Imam Zahabi mempertahankan Imam Bukhari. Uh, tapi hari ni ada-ada seorang tuan tulis kat Twitter, Imam Bukhari tak tahu mana orang. Tahu lah macam-macam manusia orang lah ni. Uh, tak apalah, Imam Bukhari dia 200 lebih. Imam Zahabi meninggal dunia 748 Hijrah. Jasara terlalu besar. Sumbangan dia terlalu banyak. Dia mengumpulkan nama-nama para perawi. Dia menceritakan sirah satu, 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 satu. Kalau uh, ter -ter -ter baca dalam Tazkirah Tullah tu, satu, satu, satu nama apa ulama-ulama ni mengikut tabakot. Tabakot yang disusun cukup cantik. Begitu juga Syirah Al-Mundu Balak ambil pada nama sahabat sampai kepada nama ulama. Tarikhul Islam. Hebatlah tuan-tuan Banyaklah Imam Zahabi ni. Ingat sampai Imam Tajuddin Al-Subki puji dia. Uh, begitu juga imam-imam yang lain Begitu juga Al-Imam Ibn Kasir yang memuji dengan pujian yang sangat hebatlah kepada Imam Zahabi Dan Imam Zahabi meninggalkan kita pada tahun 748 Hijrah Maksudnya dah double dah Imam Bukhari eh, Imam Zahabi meninggalkan kita 748 Hijrah uh, Kalau kita tengok, kalau kita telus Sabah saya cerita lagi yang tu Saya nak bagi tuan-tuan nampak gambaran uh, tabakat ulama' ni macam mana itu 748 Hijrah. Kemudian dalam tu, dalam tahun 750 atau 51 antara dua tu saya, saya nak kena check balik nanti sebab uh, setengah buku kata 750 kosong satu setengah kata 751. Kematian ataupun kewafatan uh, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah uh, anak murid Ibnu Taimiyah juga. Okey uh, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dengan ibnul Al-Jauzi dua orang yang berbeza. Ibnul Al-Jauzi lebih awal. Ibnul Al-Jauzi mazhab Syafi'i. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dan Ibnu Taimiyah dia kemudian. Yang dia 750 Hijrah. Kemudian ha, peristiwa menarik. Yang ni 752 Hijrah. Cerita ni menarik juga. Saya fikir saya nak cerita juga. Dalam tahun 752 Hijrah, Ibn Qasir merekodkan di dalam bidaya wa nihaya berlaku satu peristiwa yang agak pelik. Bukanlah pelik. Saya tak tahu nak buh istilah apa. Tonton buh lah. Di, di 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 Syam, di Damsyik masa tu, orang Yahudi ni tak ramai. Minoriti masa tu, mereka pun kan kita dah cerita orang Yahudi ni hidup dalam buangan yang masa tu. Lama-lama ni dia baru naik balik apa nama depa ni tuan-tuan apa nama tak komuniti Yahudi yang kecil ni satu hari depa maaf saya guna perkataan ni lah, macam menganjing orang Islam depa pakat anak muda Yahudi depa ambil kawan depa seorang ni bukan saya cerita ni ini kasih cerita dalam bidaya nihaya uh, dalam bab 752 Hijrah bila mana depa ambil satu orang anak muda kawan depa depa bungkus kain ke kapan bungkus kain ke kapan depa ambil bawah dalam rendah depa usung lalu di tengah orang ramai di pasar di Damsyik tu Damsik kan share, Damsik. Lalu di, di tengah orang ramai, di pasar, di Pekan tu lah kota, kota orang Islam. Sambil duk lalu tu tuan-tuan, mereka duk tahmid, takbir dan tasbih. Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Buat lagu tu. Lepas tu mereka turunkan mayat tu. Kemudian uh, kawan dia seorang ni Talkin talkin apa nama ni mayat tersebut. Uh, mayat tu kawan dia berlakon lah ketahuilah mati itu benar, syurga itu benar. Dengan tujuan nak menghinakan dan merendahkan ini. Orang ajak orang Yahudi ni kan. Ya? Memplekeh. Tetapi Ibn Qasir kata bacaan dia tepat Subhanallah, Alhamdulillah, Wala, Ilaha, Allah, Allah, Akbar. Yalah, dia berapa orang Arab. Cuma Yahudi yang apa? Arab ni lah kan. Tapi dengan makhrajnya, dengan ucapan yang betul. Dia baca yang betul tapi dia dengan nada memplekeh. Dia bukan tukar bacaan, tidak. Lepas tu uh, mayat tu bangkit menari-nari pula. Lepas tu orang Islam tengok takkan nak biar tuan-tuan kepung lah. Kepung ni Ibn, Ibn Kasi kata tinggal nak bakar lah. Orang, orang, orang utara kata nak katok lembek lah. Tetapi masa tu Qadhi Qudah. Qadhi Qudah ni jawatan yang diwujud masa tu dalam peri Islam. Qadhi kepada para Qadhi lah. Jawatan Qadhi Qudah ni. Uh, tapi dalam era itu Qadhi Qudah ada, ada empat. Mewakili setiap mazhab. Uh, panggil dan macam orang kata apa bari beri kaunseling lah kemudian uh, bagi orang panggil kata dua nak masuk Islam ke ataupun kena bunuh bunuh bukan sebab ugut sebab hang dah langgar undang-undang undang-undang bukan kata undang-undang agama undang-undang negara apa mana boleh hina agama lain orang Islam pun tak hina agama Yahudi sebab qadi merasakan depa ni macam ada potensi sebab depa depa boleh hafal habis ayat Quran pun semua kan nak pi bunuh nak pi maki nak pi kecam pun sayang pula. Maka dakwah dulu kemudian dalam uh, dia pun 6 orang tak silap saya, 2 orang masuk Islam. Masa tu dia tengah qadhi qudah. Lepas tu uh, tak dikenalkan apa-apa, bahkan diberikan zakat lagi. Lepas tu lagi 3 orang pula masuk Islam. Uh, sorry, lepas tu lagi baki 4 orang masuk Islam. Kesemua anak muda Yahudi tu masuk Islam. Dan yang menarik dia, orang di pasar yang marah tu orang kata apa? bahasa orang putih dia kata serentak. Orang putih Melayu pun kata. Tiba-tiba daripada -tiba, yang marah tadi tu, bertukar jadi gembira, bertukar jadi seronok, pirai ra'i pula anak-anak muda ni. Sambut macam sedara baru. Allahu Akbar. Maka enam orang anak muda Yahudi ni jadi malu dan mereka menjadi Islam yang baik lah, Muslim yang baik selepas tu. Ini satu benda yang yang bagi saya cukup menarik untuk kita pedoman kan? Bukan saya nak kata siapa-siapa lepas ni menghina Islam kita jangan tahu apa lah bukan kita mendidik umat ikut zaman lah kan tetapi uslub yang dibuat oleh Qadi juga kita tak boleh pandang sepi saya teringat peristiwa yang berlaku tahun 2014 ke 2015 di Malaysia dulu viral yang satu orang anti Cina dia pakai baju hot tulisan Quran dalam bulan Ramadan kena kecaman teruk juga tapi saya, fikir terfikir anti ni kalau dia nak hina Islam dia tak pakai baju Quran dia dia pijak ya Quran tapi dia pakai baju Quran Dan dia pilih untuk pakai itu bulan Ramadan Lepas tu Saya saya, saya terbaca artikel orang share rupanya anti ni anti Cina tak silap saya dia kata dia dia dia, dia tahu kawan-kawan ofis dia kata bulan Ramadan ini bulan yang orang Islam baca Quran jadi dia nak tunjukkan respect kepada orang Islam so dia pakai baju tu means apa yang dia buat tu tak betul tetapi dia sangka betul Maksudnya niat dia baik. Tapi bila kita hentam, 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 hentam dia ugut dia, maka dia akan lagi jauh pada agama. Sedangkan dia mungkin niat dia, dia nak tunjuk dia punya respect. Dia nak tunjuk dia punya tolerate kepada Islam. Tetapi mungkin cara dia salah. Menyebabkan, yalah, orang ramai kecam dia teruk jugalah. bagi saya, itu satu dua benda yang yang menghalang uh, tersebarnya dakwah di Malaysia. Walau bagaimanapun, kalau ada orang yang terang-terangan memang merendahkan Islam, menghina Islam, macam mempermainkan azan dan sebagainya yang tu kita tak boleh bagi muka lah tapi maksud saya dalam kes terpencil yang macam anti ni tadi ni ha, so yang tu mungkin kita kita orang kata apa perlu gunakan uslub qadi tadi tu okay? ha, begitu juga dalam kes kita sendiri orang Islam pun raya korban kita banyak share video-video yang lawak pasal pasal lembu yang lari dan sebagainya kan bila kita buat lawak-lawak tanpa kita sedar bila ada agama lain yang buat lawak kat agama kita kita marah tetapi bila kita sendiri buat lawak pada agama kita, kita macam tak ada apa pula. Ha, uh, jadi tak tahulah. Okey. Di situ agak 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 peliklah dengan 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 sikap kita sekarang. Jadi kita kita perlu orang kata apa muhasabah dalam kita usaha nak memperkembangkan Islam dan nak menyebarkan dakwah. Banyak kita kena ikut uslub orang terdahulu dan kaedah-kaedah mereka. Ini berlaku dalam tahun 752 Hijrah. Baik. Habislah set tu ya. Oh, uh, Gagak sangat. <laughs> Kita sambung lagi lah. Apa lagi? Uh, itu Yahudi. Okey. Uh, Ibnu Kasir. Ya, uh, ini menarik juga. Ibnu Kasir, tuan-tuan, uh, seorang ahli sirah, ahli hadis yang agak detail uh, dan agak strict. Nah, tuan-tuan tengok uh, perbahasan Ibnu Kasir dalam tafsir Ibnu Kasir. Uh, kemudian ketika mana dia mensyarahkan hadis, dengan manhaj dia ketika mana dia menulis sirah dalam bidang ini hanya agak berbeza. kita saya dulu masa belajar memang kita kaji manhaj ulama ketika mana dia tulis sirah dengan manhaj ulama ketika mana dia tulis hadis. Orang yang sama dia boleh jadi sangat strict bila berhadapan dengan hadis dan dia boleh jadi linear bila berhadapan dengan sirah. Alhamdulillah. Begitu juga dalam dalam dua tiga bidang yang lain. Tak apa itu itu perbincangan yang yang laras lain. Tapi saya nak bagi tahu Ibnu Katsir ni dia agak straight dan dia kalau bab-bab mimpi ni dia kurang sikit. Ha, ah, mimpi jadi hujah ni kurang sikit. Saya pun ada masalah dengan mimpi juga tuan. <laughs> Allahuakbar cerita nak kena marah lagi. Okay. 2 tahun 3 tahun dah saya saya, saya saya, sering dapat soalan. Apa nama ni? Soalan yang kalau kalau saya boleh susun ikut ranking eh soalan yang saya selalu terima dekat email, dekat PM dan dekat eh, apa nama komen-komen dan sebagainya. Soalan nombor satu, bila nak buat sembang santai? Soalan oh. kedua, empayar bila nak sembuh? Padahal baru naik semalam. Soalan nombor tiga yang saya selalu dapat adalah, apa komen ustaz tentang mimpi, apa nama kawan tu? Pakistan tu? Muhammad Qasim. Muhammad Qasim. Yang tu, saya terima komen tu daripada buat tiga tahun lepas ni sampai hari ni Konspirasi. Pada zaman tu lagi. Okey. Saya kata dia ni tidur lama betul. Eh? apa tahun nak duduk mimpi. Wallahu alam. Saya tak berani kata. Kalau saya nak kata dia salah, mungkin dia betul. Okey, kita tak menolak mimpi nah. Apa nama dalam kitab kita hadis juga banyak kitab kita beruk ya kitab-kitab tentang mimpi. Uh, mimpi yang benar pun kita tak, tak memang wujud mimpi yang benar okay? mimpi yang tak benar pun ada kita tidak menolak mimpi cuma mimpi sebagai hujah itu kita ada masalah Uh, Ibnu Mubarak satu ketika bila mana datang seorang-seorang uh, sahabat dia cerita kat dia kata aku mimpi bertemu Rasulullah. Okey, aku mimpi bertemu Rasulullah cerita kat dia. Kemudian, okey, uh, dalam mimpi tu Rasulullah puji kamu. Ha, uh, Abdullah bin Mubarak ni. Maka Abdullah bin Mubarak kata, "Aku mau kamu tutup mulut kamu, jangan cerita kat siapa-siapa." Dia marah dia suruh pergi balik. Dan, tuan, ini waraknya ulama dulu. Kalau kita member mehab, weh, aku mimpi nabi, nabi Nabi puji hang dalam mimpi kita kata hang cetak aku apa pi dalam Facebook kan. <tik> Buat aku sekali ni. Ni dah. Dia nak menjaga dia punya orang kata apa warak dia ada marah orang tu. Jangan duk kata tutup cerita ni dia kata. Tutup cerita ni jangan duk cerita dah. Dia balik. Oh itu waraknya. Bukan dia tak percaya. Tak tahulah. Tetapi menjaga warak tu. Oh, nak menjaga warak, nak menjaga ikhlas tu dalam kesenang. Ikhlas adalah sesuatu ilmu yang orang boleh syarah, yang orang yang mensyarahkan itu belum tentu ikhlas. Saya teringat dulu masa saya sekolah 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 menengah kita satu tak tahu lah mungkin abang-abang uh, kita ingat zaman tu bulan puasa gambar kiamat sudah dekat TV 9 saya teringat Kipli yang buat rambut macam beker tu tiap, tiap petang malam puasa kami duduk layan memang tu yang hero tu dia nak kena cari ilmu ikhlas baru boleh dapatkan heroin tu seronok amat tu Tahun 2003 tak selak saya amat tu kami duduk asrama macam tu tiap-tiap petang lepas asak duduk layan amat tu sementara buka puasa kan apa nama wedding buka kiamat sudah dekat kiamat Indonesia seronok amat tu ok tentang ilmu ikhlas tu kan memang ikhlas satu benda yang tak boleh diungkap tak tahu nak habar ok kadang-kadang orang tu kita nampak dia ikhlas sungguh tetapi dengan dia mengharapkan keikhlasan sungguh dia tu orang nampak dia kadang-kadang dia habar ikhlas yang aku ikhlas ni nampak macam tak ikhlas rupanya memang dia ikhlas sungguh saya bagi contoh ada orang dia seolah-olah macam cakap besar Pasal kita tu, ah aku ah pandai sekali. Kita dengar dia ni riak. Padahal nada dia dan hati dia mungkin dia memang jenis macam tu. Dan memang di hati dia tak terlintas pun riak. Memang dia jenis cakap melawak macam tu. Ada orang yang cakap macam Ana ni tak pandai mana pun, Ana ni cuma orang biasa saja, orang kecil. Tapi dalam tetapi dalam hati dia mungkin tolonglah hangpa kaunter balik. Tolonglah hangpa kata dah, ustaz memang pandai ah. Sorrylah bukan ustaz lah macam tuan memang pandai. Kan? Tak kita tak tahu. Sebab tu kita jangan kata kat siapa-siapa. Ha, biarlah. Ikhlas tak ikhlas kerja dia dengan Tuhan lah. Okey. Ha, telah berapa banyak pekerjaan Tuhan diambil alih oleh manusia. Ha, ha. masalah agak dunia ni sekarang ni pun banyak sangat Tuhan buat kena buat macam tu. Yang orang salah faham. No. Ha. dalam kitab Madza Khasiral A'lam bil Hintatil Muslimin karangan Maulana Abu Hasan Ali Anadwi mengatakan Tuhan di India ada 600 juta. Orang India Boden dia pun tak pun nak terima tapi memang ada 600 juta. Apa saja yang baik, apa saja nampak. Okey, Tuhan. Okey. Ha, kaum-kaum India yang progresif dia dia tak boleh terima oleh kita. Okey, uh, tapi tak apalah. Okey, uh, alhamdulillah Allah jaga akidah kita. No, uh, baik. Uh, kembali nak cerita tu, sebenarnya ni mimpi. Dalam tahun 763, Ibnu Katsir for the first time dia cerita mimpi dia. Kita duk baca bidaya nihayah ni daripada bidaya daripada awal sampai habis ni kita baru jumpa di penghujung pasal bila ni ni dia ada dia ada di penghujung dah ni okey uh, dia ni sebab nanti Ibn Qasir akan wafat area-area ni juga okey sebab tu siri kita ni akan habis apa ni okey mana saya cari buku lain lah tapi Ibn Qasir dalam tahun 763 Hijrah dia cerita mimpi dia uh, tu yang menarik dia dia kata satu malam saya tidur saya mimpi uh, al-imam imam apa imam nawawi Oh, tuan-tuan. Allahu Akbar. Tak tahu lah, tuan-tuan. Kita ni kadang-kadang rasa -kadang doa lah. Kata, ya Allah, kalau aku tak layak nak mimpi Rasulullah, mimpi Ma Syafi'i pun tak apa, mimpi Imam Nawawi pun tak apa, mimpi Tok Guru Aziz pun tak apa. Kita duk Duk, -duk, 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 kan. duk kata orang tu kan. Kita seorang-seorang lah kan. Kita, kita nak mimpi para ulama' ni kan. Mungkin kita tak layak nak mimpi Nabi lagi. Tapi nak mimpi Nabi lah kan. Nak tengok Nabi kan. Tapi tak apalah mimpi-mimpilah kan. tentang Muhammad Qasim tadi tu tergantung kot no. saya nak beritahu, saya no comment lah. Ha, jadi dia betul dia betul lah, dia salah dia salah lah. Tapi untuk menggunakan mimpi dia sebagai hujah masalah. Okey, ha, masalah. Sekarang ni ada seorang perempuan di Malaysia ke di Indonesia saya tak tahu. Dia pun duk mimpi juga. Banyak betul tidur. Macam-macam mimpi. Arahan sopi tu sopi ni, Saya tak boleh komen sangat sebab orang, orang tentera dia ramai. Ya, ha, tak apalah terpulang lah. Tapi nasihat saya, mimpi bukan hujah. Kalau mimpi jadi hujah, semua orang boleh bermimpi. Okay. Uh. baik saya sambung uh. kat mana tadi Ibnu Qasir dan Ibnu Qasir pun dia cerita segini dia cerita ni sebagai selingan bukan tak boleh cerita boleh cerita tapi bukan bagi hujah sebagai contoh Ibnu Qasir cerita tapi yang mimpi pun Ibnu Qasir tuan-tuan uh, bukan kecil anak lah Ibnu Qasir cerita satu malam tu saya tidur saya mimpi saya mimpi saya melihat Al-Imam Nawawi duduk dekat satu kawasan taman yang indah uh. dia sejajar dengan hadis Nabi SAW sebut orang yang duduk di alam Barzakh ni dia akan diperlihatkan tempat dia di, di, di akhirat kelak pada pagi dan petang so kalau dia tu penghuni neraka dia tak duduk neraka lah di kubur dia, dia cuma duduk tengok azab yang dia akan kenal nanti dia akan tengok tempat dia orang yang di syurga pun macam tu lah dia duduk di kubur ni dia duduk di alam Barzakh ni dia akan duduk melihat oh ni tempat dia nanti ni ni tempat dia nanti ni kan ha. so mereka berselesa sama mereka lah pada hari syurga ni. Maka Imam Imam Ibn Qasir kata, saya mimpi saya nampak Imam Nawawi. Imanawi dah wafat dah Imanawi, Imanawi dah wafat 676 Hijrah Berapa ratus tahun sebelum tu kan Saya Mimpi Imanawi Duduk dekat satu kawasan Tanah yang cantik dia tau Hijau Cantik Tenang Apa? Ini Penceritaan biasa begini tak apa Dia bukan penceritaan yang Saya mimpi Kawan ni adalah Imam Mahdi nanti Kena pergi ikut dia ha, Itu bahaya Itu yang saya kata Mimpi yang hujah Dengan mimpi yang biasa ni Okay ha. Saya mimpi Ah oh, tak berapa contoh lagi. <laughs> ya. Tapi nak bagi tahu kita uh, mimpi yang bercerita aku ni tak lah kawan-kawan. Bukan dia mimpi yang saya mimpi uh, apa kena kena macam ni. Saya mimpi rakyat Malaysia semua kena tinggalkan rumah masing-masing, semua kena naik ke banjaran tepi wangsa sebab nanti akan berlaku banjir seluruh Malaysia. Ha, uh, saya, baca kat Facebook lah geng-geng ni geng nak -gen, -gen, cerita. Wah kacau tuan, tuan Orang ada kerja, orang ada anak isteri, orang ada rumah tangga habis tinggal. Salah awak macam tu. Ya, uh, baik. Maka saya sambung, inundasi kata si mimpi Imam Nawawi duduk kat satu taman yang hijau, yang cantik, yang lapang, duduk, senyum tengok saya Maka saya pergi mendekati dia, Allahuakbar sepenuh mimpi ni Inundasi kata, wahai Imam, tegok dia uh, Saya nak tanya satu soalan Saya, saya punya degree counselling tuan-tuan Saya punya degree counselling, jadi saya belajar psikologi uh, Di dalam istilah psikologi ni, kita ada intuition Kadang-kadang mimpi kita itu juga didorong oleh pemikiran kita. Bila mana kita terlalu fikir sangat, kita akan membawa benda tu ke alam mimpi. Kata intuition, igawan itu. Baru tadi kami sembang pasal anxiety, uh, panic attack. Saya bulan puasa tahun lepas, tahun ni, saya kena serangan itu sebulan. Saya ket... jadi mati 2-4 jam fikir. Tidak saya akan mimpi mayat. Tidak saya akan mimpi mayat. Dia terbawa-bawa. Okay. okay Baik. Contoh macam kita di kuasa kita ni Imam Mahdi, mimpi dia mai. Dia menyerupalah tok-tok syekh mana kata hanglah Imam Mahdi. Oh, Allah Tuan-tuan bangun-bangun pecah kepala kan? Ha tu yang bahaya Tuan-tuan, intuition itu. Uh, dia igawan itu, okey? Tak apa. Jadi Ibnu Kassir ni I, bukan bukan saya dia igawan, tetapi bagaimana perangai dia atas dunia realiti bawa ke alam mimpi. Tuan-tuan tengok apa dia nak tanya Imam Nawawi. Dia tengok Imam Nawawi duduk tenang, relax semua. Kalau kita orang awam ni kita akan tanya macam mana? Seronok ah duduk senang macam tu lah <laughs> kan. Contoh lah kalau saya saya tanya macam tu lah kan. Macam-macam orang ada wifi kat lah sini? Tak tahulah macam <laughs> soalan. Tapi Imam Ibn Qasir, hebatnya orang yang duduk dalam manhaj ilmu ni, dia tanya Imam Nawawi, Wahai Imam, dalam majmuk syarhul muhazzab, kitab majmuk Imam Nawawi, syarah kepada muhazzab Imam Syahir Razi, uh, sebab kitab mazhab eh, muhazzab ni apa nama kitab fiqh besar lah dalam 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 kitab dalam mazhab syafi'i okay. Uh, masa tu yang antara yang hebat ada dua lah satu imam Juwaini, uh, dia buat apa nama Allah SWT bidayah uh, bidayah al matlab fi dirayah al mazhab ini imam Juwaini buat satu lagi muhazzab imam syarazi uh, dua ni kira kitab yang agung lah dalam mazhab syafi'i Selain itu ada tokoh-tokoh besar dalam, imam dalam mazhab Syafi'i macam uh, Imam besar macam Muzani, Imam Buwayti. Tokoh-tokoh hebat dalam mazhab Syafi'i banyak banyaklah tuan-tuan, Imam Baihaqi dan sebagainya itu kita akan cerita nanti. Saya akan selit-selit nanti. Tapi saya saya, saya saya cerita juga. Saya nak bagi nampak gambaran dia. Saya, saya nak bagi nampak flow ulama' tu, Itu penting. Uh, apa nama ni? Jadi Imam Ibn kasih tanya dalam mimpi, wahai Imam Nawawi, wahai Imam, kenapa Imam Imam Nawawi dalam majmū' uh, syarah muhazzab Imam Nawawi petik banyak kaul okay. tetapi kaul Ibn Hazm Imam Nawawi tak ambil Ibn Hazm meninggal lebih awal 457 Hijrah okey maksudnya betul lah maksudnya betul lah maksudnya sebab Yulia Ibn, Ibn Hazm meninggal lebih awal 400 lebih 457 Imam Nawawi datang boleh Imam boleh lah quote kata-kata dia sebab Ibn Hazm Al-Andalusi adalah tokoh besar juga cuma dia agak keras kalau baca kitab Muhalla, kerah kritikan dia. Saya pun tak pandai sangat. Tapi bila orang tunjuk dia, saya bolehlah faham 5-6 kosa seperti Oh, kerah sungguh. Dan banyak kritikan-kritikan terhadap dia. Dia Zohiri. Dia, pelopor mazhab Zohiri. Tapi ada pro and con. Ada masanya kita rasa kita rasa macam too literal. Apa, macam hukum-hukum yang... Tak apalah, macam sensitif pula. Tapi, okey, ini literal sangat ni. Zohiri. Tapi ada masanya dia sangat kerah. Bila dia kritik orang dia akan kata tak ada akal apa semua ni. Kerah dia Imam Zahir, apa apa nama nama Ibn Hazm Al-Andalusi. Tapi dia ada dia ada dia ada sumbangan juga walaupun dia macam tu. Tapi Imam Nawawi tak ambil kaul dia. Saya ulang balik Ibn Hazm ni ya uh, ulama, dia ulama. Okey, cuma dia zahiri, dia literal. Dan dia kalau dia kritik orang, dia kritik dahsyat. Tetapi kita tak boleh lupa karya dia. Cuma memang kalau dia kritik ulama-ulama lain, dia memang tak ada lapik lah. Kepala otak apa semua ni. Dia tak kata kepala otak lah. Saya, saya nak abang kata level tu punya maki. Ha, macam tu. Okay. Kerah, kerah. Okay. Jadi, Imam Ibn Qasih Imam Nawawi, kenapa dalam majmuk uh, Imam tak ambil Qul Ibn Hazm? Sedangkan orang lain semua Imam ambil. Imam Allah, ulama, ulama lain. Kemudian Imam Nawawi sebut dalam mimpi tu lah. Dia kata, dia kata macam... Uh, kata-kata dia ni jadi kebun tapi kebun yang telah kering yang dia boleh su dia boleh bagi manfaat kepada orang tapi masa tu jelah dia, dia tak jadi macam kebun yang subur yang dia boleh berbuah di empat kali yang orang setiap generasi boleh makan dia oh itu kata-kata ulama yang hebat dalam mimpi okey ha, baik jadi sedang dia duduk sembang tu Imam Nawawi dan Imam Ibn Qasir dalam mimpi tu menoleh ke satu arah nampak Ibn Hazm dalam mimpi tu juga sedang duduk di satu kebun yang kata Ibn Kasir tanah tu agak koko berbanding dengan tanah yang Imam Nawawi ni agak hijau tapi Ibn Hazim pun selesa lah bukan kata dia kena selesa tak dia, dia ulama tapi tanah yang dia duduk tu agak koko saya nak abang tak kerti macam mana nak beri contoh macam kebun yang mungkin mungkin kebun untuk dia seorang mungkin tapi kebun yang Imam Nawawi sedang duduk ni subur ada pokok tenang macam tu Mungkin itu perumpamaan yang diperlihatkan kepada Ibn Qasir dalam mimpi dia. Tapi Ibn Hazm tak kata apa. Tengok ya. Dan dia terjaga lho, tidur dia. Hebatlah mimpi tu kan. Ha, tapi seperti yang saya jelaskan tadi, tak boleh jadi hujah. Kalau kita nak gunakan sebagai hujah juga, kita boleh kata, mungkin kebun yang subur tu melambangkan ilmu Imam Nawawi yang berpanjangan. Subur, buah berbuah, buah berganti-ganti itu menandakan sampai hari ni tuan-tuan. Kita dah pernah cerita sebelum ni. Cari satu surau ataupun satu masjid atas dunia ni yang tak ada dibacakan di dalamnya kitab Imam Nawawi. Ada tak? Tak ada tuan-tuan. Tuan-tuan pergi lah di surau-surau taman kecil-kecil. Di mana-mana hulu ni. Cari. Tengok kuliah dia ni. Ada tak? Jalan jalan tu tak ada langsung bacaan kitab Imam Nawawi. Tak ada tuan-tuan. Mostly mesti ada. Hadis 40 ke, Riyadu Salihin ke, apa namanya, Azkar ke. Mesti ada punya. Kan? Kurang-kurang satu. Bukan kata di Malaysia Sampai ke Afrika tu tak tengok Mesti ada Suburnya ilmu Imam Nawawi Manfaatnya ilmu Imam, Imam, Nawawi Walaupun usia Imam Nawawi pendek Tak sempat kahwin pun Wafat muda Tapi keberkahan Keberkatan yang ada pada umur Imam Nawawi uh, Yang wafat pada tahun Nawatih 76 Hijrah uh, Ibn Hazim bukan kata tak ada manfaat Hari ni orang, orang pinjam Kau dia orang guna tapi dia mungkin tak bertebaran sebab dia literal so orang akan boleh ambil mudah dan sebagainya tetapi para sarjana di di, di universiti di, di pondok-pondok mereka mengkaji ha? mengkaji apa nama ni qaul uh, ya Ibn Hazm al-Andalusi baik apa nama ni maka mungkin tak berkembang tapi kita tak boleh jadikan hujah cuma ini sekadar cerita selingan kalau kita buka dalam bidayah wani pun Ibn Qasih cerita pendek ya dalam bab tu okay, itu yang berlaku dalam tahun 763 hijrah Apalagi ha, dalam tahun ini ada satu lagi ha, dalam tahun ini juga peristiwa yang menarik yang berlaku dalam tahun ini ha, tapi ini pun menarik juga saya sekolah banyak menarik hari ini ha, Imam ini bubuh dalam tajuk dia, dia kata kejadian pelik okay? saya bilang kejadian pelik kemudian saya boleh kita baca apa yang pelik dah kan dia kata kami sedang duduk dekat kota dekat pekan ni tiba-tiba datang satu orang budak muda yang out of nowhere tak tahu mungkin budak luar kami tak kenal dia dia pi claim dekat tengah masjid, dia kata dia dah hafal Sahih Bukhari, dia hafal Sahih Muslim, dia hafal Jami'ul Masani dan dia hafal tafsir. Taf Alhamdulillah. Tafsir Al-Kashaf. Tafsir Al-Kashaf ni tuan-tuan, siapa tulis dah? Zamakhsyari. Al-Imam Zamakhsyari ni dia ulama tetapi dia Mu'tazilah. Tetapi kita ikhtiraf dia ulama sebab dia memang pakar dalam bahasa. Dulu masa saya belajar dulu, saya tanya Dr. Omar, lecturer kami, uh, Imam Zamakhsyari ni eh, Muqtazilah ni orang tuduh dia Muqtazilah ke ataupun dia memang Muqtazilah? Tapi, kata Dr. Umar, memang Muqtazilah. Cuma dia bukan yang melampau tetapi orang Muqtazilah ni tuan-tuan, kepakaran orang, orang Muqtazilah, mereka sangat alim ilmu bahasa. Oh, bab-bab bahasa, bab-bab kalam, bab-bab ni jangan main dengan orang Muqtazilah. Dia pun sangat pandai. Bab-bab lurah ni, bab-bab makna-makna tertentu ni tuan-tuan. Oh, jangan main. Cekap. Dia sangat cekap. Sebab tu orang yang dalam kalangan mereka ni yang melampau, yang yang bercakap benda yang lebih-lebih, yang fikir tentang apa nama ni Quran itu kalamullah ke apa ke yang yang jadi bergaduh dalam mihnah tu ingat tak? Itulah. Bila orang dalam geng depa yang over, yang terlalu berfalsafah, yang bercakap lebih-lebih, yang berbincang tentang kita dah sebutkan Quran apa, "Ki Quran itu kalam Allah ataupun makhluk" dan sebagainya. Saya tak berniat nak mengulangnya semula tapi saya nak beritahu itu antara fitnah-fitnah yang timbul di atas perbincangan yang terlalu metafora. Hari ini pun berlaku tuan-tuan. Kalau kita kalau kita rajin lepak di kedai sembang dengan orang ramai, uh, saya jenis macam tu. Dulu lah sebelum BKP lah. Saya suka duduk di lepak kedai-kedai, duduk orang tua-tua sembang, duduk muda, dulung, kok don pada pada dengar depa sembang. Kadang-kadang orang yang terlalu bermetafora ni, oh, perbincangan depa tu bila menyebut tentang ketuhanan, bahasa cukup tersusun indah dan cantik. Tapi bila kita dua kali dengar, ada something tak kena ni. Ah, uh, dia bincang tentang uh, boleh dak Allah bagi manusia yang lain saya takut nak sebut ni meremang saya ni tapi tak apa saya bagi contoh boleh dah Allah bagi dekat seorang manusia ni semua kuasa yang Allah ada dan dia ada kuasa Allah ha. duduk bincang ni tu saya dengar apa pun sebab bab ni ni kan ha. lepas tu dia masuklah hakikat tahu jenis ni ha. lepas tu dia keluar pulak lah ni mua geng-geng fekah tak betul ni ha. dia kacau biduh, biduh, biduh. Ha. Ging -ging dia pula, pula, bergaduh habis lah kan sebab gini pulak melompat pulak bergaduh pulak ha. kacau semua orang bakal mengeluarkan kalam masing-masing tentang ketuhanan. Akhirnya binasa orang kidah tuan. Bahaya bab-bab ketuhanan ni bukan bab-bab yang kita boleh semua orang cakap. Bahasa mudah dia beginilah untuk anak-anak muda. Ketuhanan itu adalah rasa. Dia bukan kata. Bila rasa keluar ikut kata, dia akan binasa. Sebab rasa itu masing-masing merasainya. Saya minum air, minum air. Saya rasa sedap minum air ni. Ustaz Anah minum banyak Milo eh. Yang sama, cawan yang sama, dia rasa sedap. Tapi sedap yang saya rasa dengan sedap yang Ustaz Anah rasa, saya tak tahu dia sedap dia macam mana. Dia boleh kata manis, saya pun boleh kata manis. Manis dia punya level dengan manis saya punya level rasa tu macam mana? Meskipun datang daripada cawan yang sama dan straw yang sama. Itulah rasa ketuhanan. Yang pakat-pakat rasa tapi tak boleh diungkap. Tetapi para ulama telah susun satu silibus yang ini standardized. Okey cara faham macam ni sifat 20 dan sebagainya okey faham okay, okey mah faham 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 selebihnya bab merasai kenikmatan itu zuq itu dia bukan benda yang boleh dilontarkan sesuka hati macam kata Pak Sumit benda tu ibarat najis duduk dalam badan boleh semayang once dia keluar jadi najis batal semayang dia jadi fitnah bila duduk dalam okey Pak Sumit kata apa pekakah dalam orang utara kata okey kat mana tadi Zaman khusyari Tafsir Al-Kashah, hebat. Tafsir itu kita pernah mengkaji tafsir tersebut bukan kita kaji habis tapi bila kita kaji tentang uh, penafsiran Al-Quran dalam membincangkan tentang hadis kita kita ada, ada rujuk Zamakhsyari punya uh, Al-Kasyaf. Ulama hebat. Gitu ulama hebat. Uh, begitulah tabakat para ulama. Ha, saya nak balik yang tadi saya kata para ulama tu kan. Perkembangan ulama ni tuan-tuan. Bila saya tujuan saya bila mana saya nak cerita kat tuan-tuan dalam Siri Empayar ni selain daripada saya nak bagi tuan-tuan nampak flow sejarah mengikut zaman niat di hati nurani saya ni saya teringin nak bagi kita nampak yang kita dah dengar nama ulama-ulama-ulama selama ni tu saya teringin dalam hati saya sebelum saya mati ni saya nak bagi tuan-tuan nampak yang ulama itu yang kita duduk sama ni dia duduk di sini tahu dia ulama ni duduk di sini zaman dia ulama ni duduk di sini zaman dia baru kita rasa tenang baru kita rasa macam oh macam ni rupanya itulah tujuan saya sangat-sangat tuan-tuan dalam seri impian ni nak bagi kita nampak Contoh macam dalam era awal. Dalam era awal, apa nama ni, yang awal lagi lah. zaman Nabi, zaman sahabat, dan zaman tabi'in. Antara yang tabi'in yang peringkat awal ni, yang sebelum satu hijrah ni. Kita ada tokoh-tokoh semisal -tokoh, Imam Abu Hanifah. Contoh yang dikenalkan. Lepas tu, dalam tomokat yang awal ni, kita ada era-era Imam Abu Hanifah. Ni saya nak cerita bagi nampak tuan-tuan secara mudah, secara rafli. Imam Abu Hanifah, uh, Imam Malik ni antara yang awal ya, ni. Ibn Syab Az-Zuhri, Tuhu uh, Imam Malik. Kan? Kemudian kita ada tokoh-tokoh yang macam apa nama Sufyan bin Uyainah, Sufyan As-Sawri. Yang tuan-tuan biasa dengar nama-nama ni -nama tapi tak tahu duduk zaman mana. Ini zaman ni. Okey. Ah bin Sa'ad di Mesir. Okey. apa nama? Itu tokoh-tokoh yang yang besar. Imam Syafi'i pernah mengambil hadis daripada Sufyan bin Uyainah. Okey. Baik. Dapat tu tak? Sufyan bin Uyainah antara yang awal. Okey. Ah ini Sufyan yang disebut Sufyan As-Sawri dan sebagainya. Lepas tu dia mai era kedua, Eh dah kena Inilah tokoh-tokoh yang tentu Orang dengar ni Imam Syafi'i Imam Ahmad bin Hanbal Yahya bin Ma'in Ali ibn Madini Imam Bukhari Imam Muslim Ni era ni 200 lebih ni Imam Syafi'i lahir 150 hijrah Dia wafat 204 Ni 200 lebih pula ni Imam Ahmad Apa semua ni Era-era ni Ni era pembukuan hadis Yang keluar kutubu sitah semua tu Okay ha, nah, Baik Lepas tu dia lah zaman Siapa sepulak Zaman Imam Bayhaqi zaman Imam Ramahur Muzi Uh, kemudian ni tuan-tuan dah ingat nama ni dah ni. Cuma saya nak bagi tu, saya nak bagi nampak nak bagi tuan-tuan nampak timeline dia. Ya? Okey. Okey. Kemudian dalam demai zaman-zaman Khatib Baghdadi. Ah ha, lepas tu dia keluar zaman siapa sebut tadi? Ibn Hazm Al-Andalusi. Kemudian dia pergi zaman Ibn Sina. Ha, yang Al-Farabi, Khawarizmi semua ni. Mainlah zaman Al-Imam Ghazali. Apa nama ni? 450 Hijrah. Beranak wafat Imam Al Ghazali. Ha, ni zaman tu. Ha, kemudian dia sambung-sambung sampai sambung habis Imam Al Ghazali dia sambung pada zaman Imam apa? Imam Nawawi nak atau lebih. Ha, nampak dia sambung-sambung. Dia terus bawa kepada Ibn Taymiyah. Dia sambung kepada Imam Zahabi. Lepas tu dia pergi kepada turun kepada Imam uh, Imam Zahabi, Ibnu uh, Ibn Qasir, Imam uh, As-Subki. Lepas tu dia turun lagi. Dia pergi kepada siapa? Kepada Ibn Mulaqin. Ibnu Hajar Asqalani, Ibnu Hajar Al-Haytami, Kemudian bawah lagi Imam Suyuti. Ha, nampak abad ke-10 Hijrah. Sampailah itu itu tahun yang hujunglah. Okey As-Saqawi satu kitab dia Ajwa Mardiyah sangat menarik. As-Saqawi kemudian As-Suyuti uh, Tadribur Rawi. Ini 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 jaluran dia. kalau tuan-tuan tengok video nanti tuan-tuan tengok -tuan, tuan, tuan, -tuan balik tuan-tuan pause tuan-tuan salin. -tuan pause salin, pause salin, pause salin, pause salin nampak oh kedudukan dia macam ni. So, bila kita faham, oh patutlah Imam Suyuti tak pernah tegur. tak pernah jumpa salah Imam Syafi'i. Nak jumpa macam mana kawan berapa ratus hijrah ni, sebenarnya orang lebih. Imam Syafi'i dua ratu eh. Satu hingga dua ha, ratu Macam tu lah perjalanan dia. Lepas okay? ha, tu, bila ada orang cerita kat kita, cerita-cerita muhung. Macam orang kata, Imam Syafi'i pun puji Imam Ghazali. Kita dengar, kita tanya tak betul eh. apa? Imam Ghazali lima ratu eh. Lima ratu lima wafat. Okay? Imam Syafi'i dua So, tak bertemu. Ha, jadi, di situ kita boleh nampak orang. Okay. apa nama ni saya pernah dengar dulu zaman saya belajar universiti dulu ada orang yang tak sok Ibn Taymiyah uh, saya tak tak suk. dia kata Ibn Taymiyah qibai Imam Ghazali Imam Ghazali diam tak kena balas nak balas lagu mana <laughs> Imam Ghazali wafat 505 Ibn Taymiyah 200 tahun lepas tu balas tak logik lah kan yeah. Memang tak balas kalau uh, Imam Imam Ghazali dah wafat berapa tahun berapa ratus tahun lebih awal. Okey. Ha yeah ini temanya kut beli kritik Imam Ali boleh sebab dia hidup lebih lama. Okey ha. It, itu jadi tujuan kita memahami timeline agar kita kita, kita boleh kenal clear picture dan kita boleh uh, detect pembohongan. Itu okay. ha, tu tujuannya. Bukan kita nak cari salah orang, bukan kita. Oh cantik kudai ilmu ni aku nak pergi cari siapa yang salah. Tidak. Sekurang-kurangnya bila kita dengar kita boleh kata Minta maaf. a uh, saya rasa tahun tu silap sikit kot. Ah betul lah. Tak ada masalah. Okey. Saya ingat masa saya ceramah dulu di Kepala Batas Surah Fahim Bulan puasa Masa tu saya umur baru 23 Because saya 20, 25 dah masa tu Sorry 25 dah Saya ceramah pasal empayar Bukan bayar ni lah maksudnya contoh saya dinasti-dinasti tu Saya silap sebut Saya kata empayar uh, Abasyah Apa nama ni Di di Cordova Saya, saya tersilap sebut Bukan tersilap sebut. Masa tu saya salah faham. Macam tu lah lebih kurang. Tapi mana saya silap. Saya sebut macam tu. Habis saya ceramah tu. Satu orang lelaki ni tarik saya. Tapi ni masa nak, nak pergi kat kereta dah Dia tarik kereta saya. Saya ingat saya silap sebut kot. Saya dia, dia kata. Abasyah di Baghdad. Dia kata yang di Cordova. Bahawa semua tu Umayyah yang kedua tu. Oh. Saya buat okey terima kasih banyak-banyak. Bulan depan saya pergi, saya perbetulkan balik dan saya beritahu lah pak cik tu tengok saya. Alhamdulillah harmoni saya pun tak jadi aib tengah-tengah orang ramai. Apa nama ni? Lepas tu saya pun meraihkan pak cik tu dan saya pun tak malu saya kata saya silap tuan-tuan bulan lepas. Sebenarnya yang betul ni macam ni. Harmoni tentulah kalau suasana ilmu berlangsung begitu. Alhamdulillah harmoni. Sampai sekarang hubungan saya dengan pak cik tu baik. Tak ada bergaduh, tak ada kecam. Okey. Kesilapan itu biasa. Semua manusia melakukan kesilapan. Okey. Apa terlebih slip of the tongue kan? Lagilah banyak. Dalam tahun yang sama 763 je dah Yang saya kata budak muda tadi tu Haa tak habis cerita tu Dia pergi mengaku Dia kata saya hapai Saya bukhari Tebal saya bukhari Dia apa Saya muslim saya apa Lepas tu Jami ul masanid Allahu akbar Tafsir Kashaf Dia apa Kemudian bila dia kata macam tu Dia macam gambar iman dulu kan ha. Han dah kata macam tu Hamai kampung orang Hamai cerita lagu tu Hamai asal Han duduk tengah-tengah Kami nak protes lah ha. Oh zaman dulu tuan-tuan Tuan-tuan tak tahu lah Adik-adik muda tuan-tuan mungkin tak kisah zaman tu Tapi zaman saya dulu Orang kata protes nulis. Oh, zaman skin hit, skin sharp, skin nazi. Lepas tu, duk pakai lebih kurang, duk pakai boot apa, duk main pakai lagu tu. Pergi sekolah silap. Abang ni tengok tanya. Protest knowledge orang kata. zaman <laughs> tu, summit, Pacific. <laughs> Kalau orang ke kebelah kedah ni, apa orang panggil apa? City Central, CS. Ha, kan? Allah. Tentu kan? Pakai boot, pakai baju, baju hak dah lagu tu kan? Hmm. Jumpa kat luar, tak apa. Balik pergi sekolah, tanya. Protest nulis tu. Hmm. Ya. Ha, zaman tu, budaya ilmu pun ada dah <laughs> Walaupun skin skin shot, skin lagi Apa lagi sejak zaman tu lah Pang, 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 pang tak banyak Zaman saya tu skin lah Lepas tu dia main zaman saya hujung Ketan tiga atau empat tu Duk main grand lah Lepas tu dia main zaman Hak baju belang-belang tu Kau panggil apa Lepas pada gran tu Masa tu gran tu Nirvana apa pecah pala lah Apa ni Yang baju pakai butang atas bawah Ukur ni Baju belang-belang Ha, nah, yang tu pun budak-budak muda, -muda, muda pelan suka. Masa tu budak pelan merepek dah. Kami dah tinggal masa tu. Kita duk gila mak rempek lah. Dia sisi siasat apa semua ni. Ah, lepas tu zaman lah dia main raver lah merapu tu kan tuan Dia merapu tu kan Dia main raver dia main eh. macam-macam eh. main... ni Saya tak li, saya tak, tak faham tu kan eh. saya, saya, saya saya cikgu di sekolah Saya tengok dia nak muda Dia nak nak sekolah Apa minat apa benda <laughs> Tapi tak apalah Kita raihkan ni minat mereka Kadang-kadang tak pilih kat kita kecam Sebab kita dulu pun macam tu juga Kan Bila zaman kita muda Zaman kita muda gagah tak ada Facebook ya Sebab tu orang tak malu kan kita Zaman sekarang Mereka terhadap media sosial Sebab tu mereka malu bila, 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 dia betul dia post yang bukan-bukan bukan bukan memang itu usia mereka memang tak matang kita dulu tuan-tuan dah kata satu kata dua dah enam pun tak matang Buku banyak benda bodoh yang kita buat kan ya. tapi sebab tak ada media sosial orang tak kecam kita jadi hari ni bila kita dah dewasa kita tengok budak-budak kata satu kata dua buat benda yang pelik contoh macam dia tulis post uh, I love you sayang dah 5 lima kita maki satu Malaysia macam mana budak tu nak membesar nanti dan nak mengharungi benda tu? Sedangkan kita buat benda yang sama dulu tuan-tuan tahu tak? Cuma tak ada kamera zaman kita. Alah, saya pun biasa tulis surat aku suka kat hang. Buah-buah meja perempuan. Ni bini saya tengok video ni nak kena maki pula saya nanti ni. Kita satu atau dua saya tak ingat. Marka, bukanlah markah, saya suka kat perempuan tu. Ah, uh, cikgu tak bagi. Cikgu tak bagi cinta kat sekolah. Tak satu. Tulis surat, buat buku sat ni. Buku lawak cerita balik. Buat buku ni tulis. Suka masa tu cakap aku hang ah masa tu buku kenal suka kat hang apa semua. Buah-buah meja dia. Satgi dia pergi sekolah, dia buku dia orang je ada buku dia tengok. Oh, dia kau sat sebelah dia, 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 balas Aku suka kat hang kau semua hang hitam sikitlah. Oh, kan. Balas. Dia buku bawah meja dia. Satgi dah pergi lah, habis sekolah, orang turun duduk sama pakat pi makan. Saya pi ambil. Dia balas dah saya balas balik. Oh, itu wasiat zaman dulu mana apabila perempuan tu pun menikah mana lah jumpa balik pun gelak lah kot jalan Hanya ingat lah kita cinta lu melawak dengan dia kan dia pun gelak jadi lawak lah benda tu kan bila dia jumpa balik jadi lawak macam mana kita boleh buat benda tu no? tulis buku lah tu ha, jumpa balik jadi lawak lah kan apa nama ni nampak saya cover balik macam mana kan jumpa balik jadi lawak lah bini saya pun saya buat berjumpa kenal gelak lah kan tak ada apa salah Bawa saya cover balik member saya tu lawak lah lawak lawak ni pun dia dah pindah duduk luar negara dah kan. Tapi bila kita kenang balik bila kata satu kata dua kita buat atas jah enam jah lima memang kalau zaman tu media sosial kita pun kena tiba dah. Jadi saya rasa tak tak wajar lah kita kecam sangat. Ha, tapi kalau kita nak kecam hak umur hak umur 34 duk kata kat orang tua biadab saya kata wajar kita kecam itu. Kan? puluh ha, 34 dah. Ni hak yang kecil-kecil ni saya bagi bagi muka lah. Depa nak membesar. Bukan kita sokong tindakan depa tetapi tegur boleh tapi bukan nak macam kita memalukan lah tu yang saya saya uh, tak boleh setuju lah ok ha, kita memalukan tu yang saya tak boleh setuju kesian kesian dia pun akan besar sebenarnya ni akan kekal lah. sebab tu kita kita muhasabah saya jadi boleh tiang ni ustaz kita muhasabah dalam kita duk cakap ni tak kisahlah ustaz ke bukan ustaz ke youtuber ke ataupun siapa ke facebookers ke benda yang kita ni ini adalah sunanun tinggalan kita nanti kita akan tinggalkan benda nanti so kita akan pergi berhijrah ke alam sana nanti benda yang kita pernah bercakap akan kekal di media maya ni akan menjadi aset kita di sana esok kalau orang ulang-ulang sebut perkataan-perkataan yang baik kita sebut Alhamdulillah ni uh. kalau yang buruk macam mana sebab tu saya teringat geng-geng media kita lah duk share balik kutubah uh, arwah Ustaz Murtadha kan dia cerita pasal kebaikan-kebaikan semua tu Allahuakbar arwah tenang, seronok di sana kan jadi uh, kita kena bercakap dengan fakta kita kena bercakap dengan akhlak kita kena bercakap dengan kita kena bercakap seolah-olah benda ni kita akan tinggal dan kita akan mati esok jadi biarkan dia berlalu dan membawa mesin-mesin yang baik ya, kalau kita beli hidup balik sebentar untuk padam balik yang lama-lama yang silap tak apa ya, jadi kita kena hati-hati baik uh, jadi uh, budak ni ustaz dia cakap macam tu maka para ulama ini kasih tak saya pun dipanggil untuk turun nampak Ibn kasih bila main era ini cerita-cerita dalam bidang awal nihaya melibatkan dia. Dia kata, saya sendiri pun dipanggil turun untuk protes budak ni. Bukanlah protes, tanya. Maka kami dengar. Dia kata, subhanallah, budak ni memang hapai sungguh. Oh, saya Bukhari dia macam pam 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 pam. Saya Muslim lah. Oh, Tak, tak dah sampai Jami' Al-Masani. Orang dah kata kalau macam ni memang betul lah ha, hebat. Kenapa benda tu dikatakan pelik? Ha, itu persoalan saya. Sebab benda itu kalau era tahun 100 hijrah dan sebelumnya dan 300 hijrah, era itulah 100 ke 300. Biasa tuan-tuan. Biasa. Imam Ahmad hafal sejuta hadis. Ya. Hmm. Maknanya di zaman itu biasa. Tetapi di zaman Ibn Qasid ni kata pelik. Bermaksud kemahiran hafalan semakin lemah semakin kurang. Kurang, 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 kurang. Kita hari ni tuan-tuan nak hafal juzul amma pun kalut. Nah, jangan kata, jangan duk cerita apa saya Bukhari. Juzu amma pun jam. Nah, eh? Yeah. juzu amma bila kita paling lancar? Sekolah rendah ha. Eh? Yeah. sekolah menengah kita duk sembang pasal Al-Mu, pasal Yasin, pasal Kafi, kita tinggalkan terus yang surah-surah surah lazim ni. Saya bukan kata kau orang, saya kata kat saya ni. Kita akan jadi imam kemah aku nak baca Al-Mu, aku nak baca Kafi, aku nak apa, apa ya lah. Sekali teh kita pergi baca yang wal'adiyah, sangkut. Lepas tu baru buah Ya Allah, belagaknya kita duduk rasa kemah. Padahal ayat Quran sama saja, semua tu adalah apa ni, kalam Allah. Kita tak boleh nak, seolah-olah so, so Allah macam, ah, juzuk 30 ni sekolah rendah. Tak boleh, macam kata kat tuan, saya kata kat saya ni, saya tegak diri saya. Saya, ada, saya pernah ada sikap macam tu sikit. Alam, budak muda baru nak naik, umur 21 orang bagi jadi imam terawih. Oh, bukan main nak baca Quran. Saya bukan kata budak-budak tafiz salah, ni budak tafiz betul. Sebab dia praktikkan apa dia hafal, silakan. Ini saya kata kat saya. Tetapi sekali-sekala orang protes. Wal adiya Allah aku mutakassur. Eh, dia nak jam juga. Tu yang baca kuliah sampai tak jumpa hujung. Kan? Ha. Tak tak jumpa lakum dinukum tu ulang. Panjang kuliah. Ha, masalah tuan-tuan. Sebab tu kita rajin-rajin hari-hari kena ribah balik. No? kena ribah balik. Satu lagi almu. Almu jadikan bacaan tiap, tiap malam sebelum tidur. Sebab tu akan jadi peguah sahabat kita yang tukang jawab untuk kita dikubur. Ya? Ha, kalau tak boleh al panjang sangat. Ni. Apa nama ni? Aman Rasul bima unzila ilaih tu. Aba Qurah. Ujung tu. Tiap-tiap nah, malam jadikan amalan. tiap, -tiap malam. Nah, ha? ha, Baik. Itu antara dua yang menyelamatkan kita di alam kubur. Hadis sebut. Nah, ha? Baik. Ha, jadi, Ibn Qasir kata, jadi saya pun dengar. Budak tu duduk cerita kan? duduk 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 mengulang hafalan. Mulai, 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 mulai. Mula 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 mula. Kemudian bila dah booking berapa dah, depa kata esok mai balik lah Esok pula sambung lagi. Pong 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 pulak kolok kolok ni. Sampai tak yang saya faham dalam cerita ni kasi tu tak habis sebab orang dah percaya dah. Habis habis program tu, dia terus mai kat saya. Ni Kasih kata. Dia mai saya dia salam dia kata tok guru dia tak mengenai tok guru saya tak tahulah. Tak abang. Ni kata dia mai jumpa saya dia salam dia kata di tempat saya dia tak sebut di mana. Nama tuan ni terkenal. Ni jadi saya sangat seronok dapat jumpa tuan kat sini. Oh. Betul tak tuan? Kita bila kita terlalu mengidolakan orang tu, kita kita akan jadi speechless bila kita jumpa dia. Kan? Bila kita terlalu sayang dan hormat orang tu. Saya ramai cikgu-cikgu yang saya sayang, ustaz-ustaz yang saya sangat sayang. Tapi ada seorang dua ustaz, bila saya jumpa dia, saya tak boleh cakap dengan dia. Bukan saya tak suka. Saya terlalu idola dekat dia sampai saya tak boleh cakap. Kadang-kadang saya rasa cemburu bila ustaz-ustaz dia nak melawak dengan ustaz tu. Tapi saya tak boleh. Bukan saya tak suka. Saya terlalu puja dia. Bukan puja. Terlalu menghormati dia. Salah seorang guru kami lah, Dr. Omar. Dr. Omar ni saya tengok dengan, dengan ustaz lain dia melawak. Seronok. Tapi saya tak boleh melawak. Saya jadi macam, saya terlalu menghormati dia. Jadi saya rasa, aku tak boleh melawak dengan dia ni. Dia tok guru ni. <laughs> jadi dia, macam tu. Ha, betul juga tok, guru yang kadang-kadang kita terlalu hormat kan. Baba Redaudin. Kita terlalu hormat kita tak tak, tak, tak. tak tergamuk nak melawak. Bukan kata yang kita melawak tu kita tak hormat. Tak tak tahu nak saja share ni. Di sini nak tonton mungkin faham maksud saya. Ha tu maksud saya. Jadi budak-budak ni jumpa Ibnu Katsir, salam semua kata kami saya sayang tuan semua, hormat tuan semua. Maka saya nak minta izin uh, bagi kat saya ijazah hadis. Ha saya nak cerita ni. Maka kata Ibnu Katsir saya pun ijazahkan dia hadis yang dalam riwayat saya. Sebab Ibnu Katsir ni dia ambil dia ada sanad. Dia ambil nak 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 na, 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 dia ada sanad. Okey. Ha, dia bagi ajaz tu aku ijazahkan kepada kamu tu. yang dia kata, itu ya, istilah ijazah, ijazah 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 tu ijazah tu macam memberi izin bawa nama bawa nama di dalam istilah ilmu hadis dia ada banyak tuan-tuan dia ada 8 kot. dia panggil tahammul wal adab tahammul tahammul tu tahammulan tahammul ni dia memikul beban bawa beban. So, dia ambil benda tu adab ni dia bagi dalam tahammul wal adab istilah tu dia ada uh, ardu wal qiraah maksud kita baca uh, depan tu uh, sorry Uh, kita baca depan Tok Guru. Tok Guru dengar. Contoh, Tok Guru, uh, Tok Guru ajak hadis tu. Esok tu kita pergi baca dekat dia. Dia dengar, dia kata okey. Bila dia kata okey tu maksudnya, okey dia setuju lah. Kita bawa nama dia. Ataupun simak, simak ni dengar. Tok Guru cakap, kita dengar ya. Ha, itu yang kita jumpa adalah hadis. Samia' tu'an. Aku dengar daripada ni. Dengar. Itulah simak, dengar. Okey. Tapi kalau haddasani, dia sampai kat saya. Itu bukan ijazah. Ha, nampak? Ha, dan dia ada dia ada banyak lagi. Dia ada katabah, dia ada wasiyah, dia ada wijadah. Saya tak ada cerita sekarang terlalu banyak dan terlalu detail. Okay? Dia ada iklam. Dia ada banyak. Saya nak beritahu apa? Proses dia panjang. Ha, proses dia panjang. Sebab itulah ulama-ulama dulu melahirkan ulama-ulama kemudian. Tetapi cerdik pandai hari ini, kita bimbang kita melahirkan siapa di masa depan. Sebab tradisi. tahammul wal adab tu tak ada dah. Saya terima lah Ilmu ni tak ada. Dulu zaman kita sekolah rendah, kecil-kecil mungkin kita sempat lagi. Saya ingat saya, saya sekolah rendah, mak rajin kata, mak ayah arwah je kata, "Mangkit pagi raya lepas main raya, pi rumah tok guru dulu." Ha, dulu arwah tok saya mengajar Quran, jumpa tok saya, kemudian pi rumah tok teh ajak baca Quran. Balik baru cari orang lain. Sebab saya hormat tok guru dulu. -dulu. Ya, ha. dan bila kita terima apa-apa ilmu kat tok guru dulu kan ataupun cikgu di sekolah pun kan, kita ada kita ada orang tempat dia punya sirah dia, dia punya ijab kabul dia kan. Ha. Tapi sekarang dah, dah tak ada lah. Kita buka di Google. Mana ada kata saya terima ilmu ni ni, nah? Tak ada. Okay. Ha. Tetapi bukan saya memba membangkang belajar di Google. Belajar lah. Tetapi sebagai sampingan. You know? Ha. Sebagai sampingan. Sekarang ni mungkin musim PKP. Kita, kita, saya tak setuju lah orang belajar dengan Google ni. Tapi bila, bila ni musim PKP, kena lah Belaj bukan belajar di Google tu bermaksud Google tu guru kita. Dalam Google tu siapa? Dalam Google tu ada Ustaz Zahid Idros. Dalam Google tu ada Syekh Zaini, ada semua. Bukan kita belajar dengan Google tu. Ya, cuma ada benda yang tak boleh Google. Contoh kita mengaji Nahu Soroh. Kan? Uh, Tufat Saniah Allah tuan-tuan. Tengok seorang-seorang pening kepala Kena mengadap ke? Ya, untuk kita nak faham. Hadis dan sebagainya. Fekah. Fekah yang umum-umum -um pembacaan kitab. Apa? Ini yang, yang perbincangan yang tinggi-tinggi ni. Ha, jadi benda tu yang memerlukan kita untuk menghadap tunggu, Guru. Tetapi, uh, poin dia, mengaji lah. Ha, tu apa lah yang betul-betul dia. Google kau, YouTube kau, Facebook kau, Tuhan Guru kau, belajar lah. Kalau kita mulakan dekat YouTube, insyaAllah, mudah-mudahan Tuhan buka hati kita, kita akan pergi cari Tuhan Guru pula lepas tu. Ya? Ha? Bila kita mula dengan dengan, dengan Ustaz berdepan talaki, mudah-mudahan Tuhan tak tutup hati kita untuk buka pula ada Google untuk tengok Ustaz-Ustaz lain sama. Ha, jadi, keseimbangan itu perlu. Baik, itu berlaku dalam tahun 763 Hijrah. 764 Hijrah, oh jamlah ni. Saya cuba dekat berapa banyak lebih pergi. 764 Hijrah berlaku peristiwa banjir di Mesir. Kata Ibn Qasir, banjir itu pelik sebab dia lama. Dia lama ni sampai tahap bila banjir tu sampai orang nak pergi dari rumah ke rumah yang lain naik perahu. Macam Venice. Lepas tu pula banjir itu pelik. Dia macam out of nowhere. Lepas tu pula dia menenggelam, dia menghancurkan rumah sebab rumah-rumah orang -rumah Arab kan mungkin dia buat dengan tanah liat, jadi dia dia jadi hancur rumah. Lama banjir tu. Maka mereka cerita se, setahun dekat-dekat setahun sebab sampai 765 Hijrah lepas tu apa nama ni 764, 63, 64, 65, 65 aja lepas tu uh, habis berlaku banjir, selalunya selalunya selalu jadi banjir. Tahun. Ha nah, kan. Tahun pula berlaku kata Ibnu Qasir, "Bapa ramai ulama di Mesir meninggal dunia kerana wabak." Wabak luah hanya musim wabak ni. Dia kata, "Wabak luah daripada Mesir, dia bawa pergi ke Damascus pada masa itu kan, uh, kita dah cerita dah, wilayah ni di Mesir, kerajaan apa Mamluk. Memun ada Seljuk lagi di tempat lain di Turki kan. Dia berkembang, ber, uh, jadi dia pada hubungan. Jadi dia bawa, dia bawa bawa, bawa. Jadi yang unik dia, virus tu ataupun wabak tu banyak kena kat ulama dan ulama meninggal dunia. Banyak. Jadi hari ni kita mendengar uh, COVID ni ramai kita dengar meninggal ustaz tu, meninggal tok guru ni kan kena jangkit tok guru ni. Ya, ini kita rasa macam bila kita baca ni kita rasa macam mungkinkah wabak ini adalah salah satu cara Tuhan nak ambil roh orang beriman pulang kepada dia dengan tenang dan syahid lah syahid kecil, kecil lah kan pasal dia cerita dia macam ni kita dah jaga SOP kita dah jaga semua dah nak kena juga mudah-mudahan syahid lah tapi kalau kita pergi terbiang pergi yang tu kena dua kali fikir kan lah. tapi kalau dah jaga dah kena juga Tuhan nak panggil pulang dalam keadaan yang tenang dan berehat lah dia daripada fitnah dunia ya kalau dulu orang yang mati kita akan kata kesianlah dia mati jadi kita tak kata tapi hati kita mati dah dia tu, no? tak zia. Kita hidup ni kita rasa celega. Sekarang ni ibarat terkali tau. No? Dia kita tengok orang mati kita kata seronoklah dia dah mati dah. Tenanglah dia. Dia tak fikir dah urusan dunia ni. Kan? Eh, kita ni tak tahu. Boroh ni saya sembang dengan kawan. Kita bincang pasal Covid kita kata apa? Mujuklah kita muda, antibody kita kuat. Kalau kena Covid pun kita tak ada apa-apa, cuma duk rasa orang tua lah kan. Yalah, baru ni meninggal kat kampung kami. Mak cik umur 80 anak dia kena kemudian uh, anak dia kena covid tapi tak, tak tak tahu lah kan bila kena kat mak dia arwah dengan dunia jadi kita kita ada sembang kata kata bujuk lah kita muda lah kita nanti body kuat eh hey, kita akan tua 2020 mai covid kita nanti body kuat kalau 2040 dia mai lagi dia mungkin 50 kali ganda covid punya bahaya dia dan masa tu kita tua lagi dahsyat tuan-tuan fitnah dia masa tu kita tua-tua kita akan jadi warga emas pada COVID-2040 nanti. Bukan ada COVID lah, saya nak beritahu kalau ada lah. Kan? Kita akan tua. Sebab tu keadaan kita tengok orang yang dah mati ni, Alhamdulillah, selesai dah dia. Selesai dah dia. Kan? Kita nak ikut, tapi kita takut. Kita tak boleh minta mati. Ya? Tapi, kita yang orang kata, orang kata, unfinished business pun banyak, banyak ni hutang dengan orang ke tak tak dan jumpa minta maaf kat orang ke apa itu tak tahu banyak tu tuan-tuan zaman tu, sekolah zaman budak muda dulu buih ni weh nak cari balik tu kan oh jadi yang tu yang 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 membuatkan kita takut tu kan kalau ada report card tiap-tiap tahun keluar daripada langit okey hang tahun ni lepas aku lepas orang bukan nak minta mati tuan-tuan siapa nak ada hidup dalam keadaan fitnah yang begini kan tuan-tuan kan kita doalah kepada Allah Subhanahu agar kita selamat baik tu yo tu apa tadi ustaz 765 kan banjir tu kan dalam era tahun ni juga sorry. 764 saya kata banjir. 765 tahun kan. Okey. 764 tadi satu, satu lagi pada bulan Safar awal tahun uh, berlaku pembukaan hospital ni di Mesir. Hospital tu nama Al-Diqaqi. Okey, apa yang menarik dia hospital tu? Mustashfa hospital. Apa yang menarik dia? Hospital tu adalah milik milik siapa? Milik masjid. Ah, itu menarik Hospital tu dibuka kembak dengan masjid dan memang masjid punya. Hospital. Maknanya tuan-tuan, hari ni kita mendabit ada mengatakan kita umat yang bertamadun. Kita cuma mampu paling hebat pun kurang-kurang ada pusat dialisis ya, kat masjid. Itu pun kat Malaysia ada 2-3 masjid saja. Tetapi mereka dah ada buat, dah ada hospital yang dibuat dekat masjid. Dan dirasmikan oleh apa oleh Sultan, para ulama tuan yang kasih kata aku juga diundang untuk turun tengok pelaksanaan masjid tu. Masa dirasmikan masjid tu, dilaungkan azan di menara masjid. Allah akbar hebat. Ya. Ha? Kemudian diuji dengan banjir. Masa tu diuji dengan lepas tu banjir 765 uh, tahun awal tahun kemudian ulama ramai meninggal kemudian okey dah dah okey selesai dah. Mai seorang lelaki nama dia Mahmud bin Ibrahim uh, okey Shirazi Mahmud bin Ibrahim Ashirazi ar Dia ada buat satu masalah, dia pi duduk di tengah-tengah khalayak, dia pi duduk di tempat orang ramai, dia akan pi maki, dikecam, dia, di, di kecam dia celah. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Ini yang Rafidhi yang totok ni. Oh. Tapi Rafidhi maksudnya dia menolak. Dia menolak sahabat. Memanglah. Yeah. Rafidah. Uh, Mahmud bin Ibrahim Ashirazin, shirazi Rafidhi ni disebut dengan nama. Dia, dia pergi naik di tengah-tengah pasar ni. Dia pergi maki senyum dengan perkataan yang biadab lah. Senang abang. Maka orang ramai sekali lagi keluar pegang dia dah. Kata Ibn Qasir kalau uh, Qadhi Qudah lambat turun mati dia. Jadi Qadi selamatkan dia. Panggil dia tanya balik elok. Tadi hang sebut tadi dalam keadaan hang sedang ke ataupun hang tak sedang? Unconscious ke conscious? Dia tanya juga. Sedang dia tak? Maka Qadi suruh dia istighfar dan mengucap balik. Dia mengucap. Dia kata apa? Ni dia kata, bukan saya kata. Dia kata tiada tuhan selain Allah dan Ali itu wali Allah. Dia kata macam tu. Kan? Yeah. Tak ada masalah lah. Kalau tiada tuhan selain Allah, Ali wali Allah pun bagi saya tak ada masalah Zainal Ali hebat tapi dia tak mengakui kerasulan Nabi itu. Ha, lepas tu dia pula pergi kata macam-macam saya tak mau saya tak mau tambah benda yang dia tak kata. Dia dah tak ada dah. Cuma uh, dia kata benda yang tak elok lah. Benda dia sambung dia maki saya bukan. Maka kalau ditanya dia hang memang bermaksud dan berniat ke kata, kata macam ni? Ya. Okey, dan bunuh wali. Maka dijalankan hukuman bunuh untuk dia pancung. Bila dia mati tuan-tuan, mayat dia kerajaan tak ada nak urus orang kampung yang tadi tu main ramai-ramai serbu, ambil mayat dia dan bakar mayat dia. Ha, jangan main tuan-tuan. Para sahabat kita jangan hina. Nabi sebut la tasubbu ashabi. Jadi kita mengata kat para sahabat Nabi. Tak boleh. Sahabat terlalu mulia kedudukan mereka. Sebab tu orang yang sempat hidup zaman Nabi, sempat jumpa Nabi tetapi tak Islam. Lepas Nabi wafat, dia masuk Islam pun tak kira sahabat. Dia sebut mukhadram. Maksudnya kedudukan sahabat ni terlalu mulia, terlalu hebat terlalu tinggi kedudukan sahabat Nabi ini yang berjuang dengan Nabi ini Allahu Akbar Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu kata kata orang-orang yang bersama dengan Nabi itu Allah puji dalam Quran ya ha, baik kemudian apa lagi uh, tu 765 saya kata tadi lepas tu 766 tak ada apalah dia cerita pasal penggantian qadi dan sebagainya kemudian eh, al imam tajuddin as-subki dia wafat bila saya tak ingat tapi lepas pada tulah Okey, masa tu pengangkatan Imam Subki sebagai qadi mazhab syafi'i Mereka saya kata tu Qadhi Qudhah ni ada empat masa tu Setiap mazhab ada Kan? Okay, baik Meraihkan uh, Tapi uh, Pelaksanaan itu kena ikut wakil lah Macam di Malaysia kita angkat mazhab syafi'i Tanpa menafikan mazhab yang lain Jadi kita ikutlah rules Okay Bukan kita kata kita tak mengiktiraf yang lain Mengiktiraf Okay Cuma orang kata apa uh, yang, yang, yang pegangan resmi ni okay, macam tu saya tak mau masuk pada ni satgi lagi bergaduh lagi. Jadi abang kita kita memuliakan semua imam mazhab. Ya. Eh, imam mazhab ni kita muliakan semuanya. Cuma Malaysia mengamalkan Syafi'i. So selagi kita boleh ikut atas lunas law kita ikutlah. Kalau kita tak uh, boleh tak Ustaz? Yang ni kita lompat di mazhab Ahmad, mazhab Hanafi. Bukan kerja kita. Nanti ulama Syafi'i ni nanti sendiri akan buat benda tu. Dah, dah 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 buat pun. Sultan aku nak masuk ni. Dah buat dah, dah pun. Dalam bab ni saya rasa mazhab Syafi'i lemah. Kita mazhab Ahmad betul. Tak ada bukan kerja hang. Imam-imam dulu dah buat dah. Ya. Ada kaul Imam Nawawi yang ber, yang yang yang, yang tak ambil kaul Imam Syafi'i. Tetapi dikira sebagai kaul Syafi'i. Sebab Imam Nawawi adalah imam mazhab adalah imam ada disebut sebagai mustahid mazhab di dalam mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i mazhab mutlaklah. Maknanya tapi dia akan dikira sebagai kaul kaul Syafi'i. Kita akan jumpa banyak nanti Imam Nawawi yang dia tak ambil kalau jadi dia ambil kaum qadim kan nanti kita akan jumpa lagi Ibnu Hajar saya takut saya tabak ni tapi tak apa dah saya nak bagi tak mau bergaduh ni okey Tuan, Tuan nanti dia ada Ibnu Mulaqin ada Badrul Munir lepas tu uh, Ibnu Hajar buat Talkhisul Habir dia kritik imam-imam yang atas dia yang, yang satu mazhab dengan dia dia pula hadis dia pakai mazhab dia pakai kaul imam lain mazhab lain tetapi itu dikira sebagai kaul syafi'iyah. Sebab dia mazhab syafi'i, dia macam tu. Jadi, kita ni bukan raja kita, saya tanya. Ulama-ulama dulu dah buat dah. Jadi, tak perlu kita datang dengan mengatakan, dalam bab ni imam syafi'i tak betul. <laughs> jangan tuan-tuan, jangan berani sangat. <laughs> jangan berani sangat. Tarik gear sah. Ha? Tarik gear sah. Saya takut tuan-tuan, kadang-kadang kita ni berani sangat. Dalam bab ni Imam Bukhari siasat. Oh mereka telah meninggalkan kita terlalu jauh. Imam Syafi'i keilmuan dia terlalu tinggi. Bukan kita bukan kita taksub tapi itu hakikat dia. Al Imam Ghazali tu tuan, -tuan hujjatul Islam. Dia tak buka mazhab. Dia duduk bawah mazhab Syafi'i. Ya. Bukan saya nak katakan kerana kita mazhab Syafi'i, Syafi'i is the best. No. Mazhab Ahmad, Imam Ahmad hafaz sejuta hadis. Alim. Ni, Imam Bukhari, Muslim. Sebut nama tokoh-tokoh Imam Hadis ni. Semua nama Imam Ahmad. Hebat Imam Ahmad. Imam Abu, Hanif, Imam Abu Hanifah. Dalam bab perniagaan muamalat, mustahil kalau kita tak ambil kau Imam Abu Hanifah. Kan terlalu, terlalu kemah Mazhab Abu Hanifah ni. Sebab dia pernah meniaga. Dia tahu. Bukan kita ambil. Ulama' dulu dah ambil dah. Jadi, sebenarnya kita tak sebenarnya kita tak kita tak orang berhima tertutup pun oh, betul -betul tertutup sedap sikit itu apa kita tak terkongkong sebenarnya oh, jangan terkongkong sangat dengan mazhab siapa terkongkong imam-imam mazhab dulu pun kau ni boleh ambil mazhab kau, kau kau ni dah bincang lah nah ha. dah bincang dah fiqhul muqarrar tu dia pun dah bincang dah kita ikutnya ya ha. jangan marah saya nak eh, kamera <laughs> saya tak mau bergaduh dengan orang <laughs> tapi kadang-kadang Jangan terlalu berani dengan ulama' hmm. Sebab Al-ulama' warasatul anbiya' Wa inna al-anbiya' Lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Walakin yuwarrisu al-ilma' Fa in akhazahu akhazah bihazin wafir Kata Nabi Ulama' itu pewaris para Nabi Dan Nabi tak wariskan uh, Lam la, la yuwarrisu dinar wala dirhaman Dan Nabi tak wariskan duit dinar dan dirham Lakin melainkan atau tetapi Nabi mewariskan ilmu. Faman akhazahu siapa yang pegang ilmu tu akhazah bi hazn wafir. Siapa yang pegang ilmu tu peganglah gigit dengan gigi geraham. Maknanya kita memuliakan ulama. Tak apalah. Tu <tutup> fahamlah noh. Lama tak cakap ni jadi macam tu lah. Jadi 765 Syiah itu dibunuh kemudian 767 Ratih 67 Ibnu kata tahun inilah kajian saya dibentangkan di masjid. Kajian apa tuan-tuan? 767 Hijrah ni. sefaktor sejarah Kajian Tafsir Ibn Qasir Dibentangkan di Masjid Umawi di Damsyik ha, Maksudnya Ibn Qasir buat kajian Tafsir Ibn Qasir itulah yang hampir hari ini kita nak baca tu Bila siap 767 Hijrah ha? Dan kata Ibn Qasir masa dibentangkan tu Mai para Qadi Empat mazhab dengar Dan para alim ulama dengar dan saya berserta beberapa orang disebut sebagai pekerja macam staf atau anak-anak murid dia yang tolong buat research bahasa kita kata apa RA research assistant daripada darul hadis maksud darul hadis dah, dah lama kita dah sebut dalam siri sebelum ni kan darul hadis di Mosul, di Damaskus ada banyak darul hadis bahkan Imam Zahabi antara syekh darul hadis jadi Ibn terang terlibat anak-anak anak-anak darul hadis ni juga dikerahkan untuk sekali dalam projek tafsir Ibn Katsir ni picit cari hadis picit cari riwayat picit cari sebagainya dan dibentangkan di masjid. Kenapa dibentangkan di masjid? Kerana projek tafsir itu didanai oleh masjid. Ha, ini satu benda yang menarik. Kita ada 6,600 buah masjid di Malaysia. Ini data tahun 2014-2015 ya, tak silap saya. 6,600. Kalau satu masjid dana satu kumpulan ataupun satu orang ataupun satu kumpulan ataupun satu badan untuk terbitkan satu buku, kita dah ada, -ada 6,600 buah majalah ataupun buku keagamaan yang berkualiti lah nah. Bukan buku yang aku cinta dia apa tak mau macam tu, tu. Dia nak buku yang berkualiti yang fiqh tentang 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 fiqh qaryah ataupun fiqh kampung. Oh, yang ni penting tu kan. Fiqh kampung kita kena buat. Kan kita berbincang bincang sini fiqh uh, medical sebab-sebab kan. Fiqh qaryah, fiqh kampung penting. Saya tak tahu ada orang buat kata tak buat lagi. Bincang tentang bagaimana ni macam-macam tu tua pakai baju kedah, pakai tudung saja apa? Terkup saja umur 90 dah. Berusaha ke ada orang lalu lalang. Parking motor di di rumah orang tak ada pagang. Kita pergi rumah dia tiba-tiba malam. Kira macam mana. Oh, uh, buah kita jatuh rumah orang yang kira macam mana. Ayat longkang kita pergi rumah orang tu kira macam mana. Fik kampung. Untuk masjid jamik kampung. Bincang yang tu. Terbit satu buku keluar. Kan? Fik taman macam mana pula cerita ni. Uh, kita punya wire wifi kita lintah bumbu rumah orang lain. Kau guna kau. Oh tuan-tuan. Luah lagi ilmu ni kalau kita nak bincang. Bila kita duduk pergi cerita segala hak dalam dalam hakikat-hakikat ni bergaduh tu tak habis tuan-tuan, tak habis. Percaya tuan-tuan, perbincangan hakikat yang terlalu dalam ni tak akan pernah selesai. Tuan-tuan mati nanti akan ada orang yang baru yang akan menyalahkan tuan-tuan dan bahasa dah lagi lunak orang tuan-tuan. tak habis. Ni benda yang penting ni, kita nak bincang ni. Oh, tentang fake tentang fik ni saya bukan orangnya. Tapi ramai orang-orang yang alim maksudnya yang kita nak kena bincang. Masjid boleh dana, ambil benda ni, idea ni. Masjid Umawi yang danakan projek untuk buat tafsir Ibn Qasir saya, saya faham dana ni disuruh macam geran lah maksudnya zaman tu dah ada-ada geran ha, geran research kan so Ibn Qasir boleh beda apa dana -dan murid dia ke untuk ni ni kos duit kereta duit grab ok cari hadis kat kawan ni dia ambil duit sikit hampir cari hadis kat Mesir hampir cari tu guru ni saat dia mengadap dia tanya ni 767 kembali dan dibentangkan di panel masjid kalau masjid kita boleh buat macam tu tuan-tuan InsyaAllah negara ini aman. Baldatun tayyibatun warabul ghafur. Tuhan akan kurniakan kebaikan dan keampunan serta keberkahan kepada negara ni. Brunei tuan-tuan, COVID tak ada. Kita dah bincang tentang keberkatan Brunei dulu lagi. Bukan kita tak ada, ada. Cuma tak ada ada kot tadi, saya faham. Satu dua kes lah. Kita dah bincang tentang keberkatan Brunei dulu lagi. Kan? Oh, Bagusnya raja dia ni, tu. Kita duduk menanti nanti kan. Apa nak jadi ni? Tuhan dah tunjuk dah. Tuan -tuan. Ya? Tak perlukan selera teknologi negara moden ni keluar macam-macam ni. Ha? Vaksin tu, vaksin ni ingat deng kata dos ketiga pula, keempat pula, tak, tak tahulah macam mana. tu keluar berita malam, berita harian kata apa. Uh, kualiti dos itu, kualiti vaksin itu akan berkurang 3 bulan. Saya tak tahulah. Okay? Saya dah daftar Mas Jastra. Bukan saya anti vaksin. Vaksin ni anti saya. <laughs> dia tak panggil saya lagi. <laughs> Aduh, lama daftar ni. Hmm. Lalu orang tanya, Ustaz anti vaksin? Tak, eh, vaksin ni anti saya. Tu daftar dia tak mau pergi. Balas saya batok, tunggu saya tunggu. Ada orang offer, Ustaz. Nak, nak. Saya tak mau. Saya ikut queue. Saya takut saya, saya pergi potong turn orang lain. Ha, oh, saya tak mau. Mungkin ada orang tertua yang yang patut ambil dulu, kita pergi potong. Saya tak berani. Bukan tak ada. Ada bila orang kena kita sikit ni, mesti ada orang offer kan. Tapi saya tak berani. Saya takut hak orang. Saya tunggu je lah. Okay. tengok, uh... lepas ni video ni keluar, Ustaz, akan ada orang komen. Mesti orang, Ustaz, Ustaz nak tak? Saya tak mau. Saya tunggu hak tarikh betul-betul. Sebab saya dah daftar dah. Okay. Saya takut ambil hak orang. Ya, nah, Kak Menteri, itu okay, 767. Maka cerita tu selesai di situ lah Ustaz. Ha, dengan 767 itu terbentangnya tafsir Ibn Qasir. Lepas tu dia main cerita sikit-sikit-sikit tu habis. Tafsir Ibn Qasir habis. Uh, Bidah selesai. Sebab Bidah Ibn Nihayah, jilid-jilid sesudah selepas itu, dia dah masuk cerita bahasa Alam Marzah. Ha, ini saya cerita Manhaj Bidah Ibn ni. Lepas tu dia cerita bahasa syurga, neraka. Sorry. Uh, selepas era 767 dia masuk cerita pasal akhir zaman ha, uh, fitnah akhir zaman dajjal imam hadis semua tu lepas tu dia masuk tentang mati tentang syurga neraka tentang sirat mizan semua tu ha, uh, tu bidayah wa permulaan dan pengakhiran Okey, itu cerita dia meanwhile tuan-tuan dalam satu timeline lagi saya kata Turki dia berkembang ni tapi saya tak benar nak cerita sampai habis saya cuma nak cerita Ertugrul uh, Ayah dia yang pimpin suku-suku apa? Suku Kai. Itu yang orang nak tengok kata Kai family tu. Tapi saya nak bagi disclaimer kat tuan-tuan, disclaimer yang uh, tak baik bersumpah saya nak orang kata orang munafik suka bersumpah pula kan. Tapi dah saya tak saya tak cakap bohong dalam ceramah. Saya tak pernah tengok lagi Ayatul Gurul. Hmm. Dan saya berpuasa daripada tengok. Ustaz Anah suruh tengok uh, Dr. Zahir uh, GH Ustaz Pelabinah selalu kata Ustaz tengok Ayatul Gurul, tengok Ayatul Gurul. Saya tak mau tengok. Sebab apa? Bukan saya Saya takut nanti penceritaan saya dipengaruhi ni di drama tu. Ha. Hmm. Saya takut yang tu. Yang kedua nanti orang akan komen. Cerita tak detail pun. Baik drama tu lagi saya buat. Drama-drama lah. Okay. Yang saya cerita kat tuan-tuan. Hari ni sikit. Dan ke hadapan nanti. Saya ambil daripada tulisan Dr. Shalabi. Uh, Syekh Shalabi. Iaitu pakar uh, pakar sirah uh, Turki. Yeah. Tentang Uthmaniyah. Tak, tak terlalu hebat lah. Tak terlalu dramatik. Tapi saya cuba sampaikan dengan cara yang elok lah. Itu gurul uh, ketika mana dia di suku Kai yang mana bila berlaku serangan Mongol di Baghdad semua ni dan dan meratah dunia. Sebenarnya kan saya kata sebelum Mongol rata Baghdad Mongol dah rata China, India semua tu. Geng-geng Kai family ni Kai ni, mereka ni duduk di wilayah terjistan Tantan yang area-area China tu. Mereka dah terkesan lebih awal. So mereka dah bawa diri ke banyak tempat lah. Sampailah ayah dia meninggal dunia, dia sambung Atatürk ni, dia bawa 100 orang keluarga dan 400 orang tentera. Nak pi mana? Tak ada hala tuju. Dengan harapan dia pun nak pi arah belah Turki. Saya tak tahu sel, saya tak nak pi Turki, tapi belah Anatolia. Nak pi ke situ, tapi masa tu mungkin nama dia bukan Anatolia. Nak pi settle down kat situ. Atatürk ni anak dia lahir sebelum tu lagi. Anak dia lahir bila? 656 Hijrah. Sama dengan Baghdad hancur, tahun itulah anak dia lahir. Siapa anak dia? Osman. Osmaniyah tu 6, 5, 6 hijrah. Same year, Baghdad hancur, tahun yang sama Osman lahir. Sama macam tahun yang sama, Imam Abu Hanifah meninggal, tahun yang sama Imam Syafi'i lahir. 150 hijrah. Baik. Maka, ini saya contoh secara ringkas, Ertugrul yang pimpin uh, pasukan ini dan keluarga ini. Pelarian, macam pelarian. Dia pun ni di bangsa Turki, suku Kai. Tapi bangsa Turki, tu kerukuman Okay. Uh, masa tu bangsa Turki semua tu usir ke? Tidak. Bangsa Turki ada kerajaan dah. Turki salju. Okey. Tuan-tuan ingat kita cerita pasal Sultan Alip Arsalan dan sebagainya tu? Kan? Itu suku-suku tu. Tapi ini Turki. Tapi klan. Klan kai. Dia dah duduk di pinggir-pinggir lah. so, dah. So, dia pada rentah Cina. Dr. Shalabi kata, dia pada mengembara ribuan kilometer. Mai sini, munggu serang. Pergi sini, munggu serang. Pergi sini, munggu serang. Maksudnya, dia pada membina jati diri mereka berapa lama. Sampailah ketika mereka melintasi kawasan Nak habaq kawasan tahu tak mana jelas Tapi di Turki lah okay. Nak menghala ke Anatolia tu Berdekatan dengan Constantinople Berlaku peperangan Antara kerajaan Islam Masa tu nama raja dia Saya ingat nama Alauddin Qad Kuyai Bahasa Turki lah Masa ni tuan-tuan, Ertugrul dah Islam dah nah. Dia pun dah Islam dah. Masa pengaruh Islam lebih awal tuan-tuan. Tuan-tuan baca Imam Syambi tulis. Dah pi ke mana hana lah. Kan Andalus pun dah Islam zaman bila? Mana dia pun dah Islam dah masa ni. Okey. Cuma dia pun suku Badui lah, suku dalam istilah Arab kita kata Badui lah pengembara kan. Jadi bukan mengembara lah kampung dia pun dibakat Mongol. Okey. jadi berlaku peperangan. Cerita Dr. Shelby kata Semasa berlaku peristiwa tu, depa on the way nak lintas nak pergi ke Anatolia, ustaz. Saya tak pernah betul Turki, tapi saya yang saya baca lah Mungkin nak melintasi kawasan saya tak tahu macam mana. Masa tu kedengaran riuh rendah, macam bunyi bising. Maka Etu kata, apa yang jadi ni? Maka dia ajak 100 orang pasukan berkuda, 400 orang pasukan berkuda dia ikut dia. Pi rupanya kerajaan Islam sedang berperang dengan kerajaan Kristian, Byzantine masa tu. Maka tak cakap banyak tuan-tuan. Oh. Ada masanya kita kena uh, done into the scene dengan western lagi kan. Masuk into the scene ada masanya. Ada masanya kita tarik geri Dalam masa yang macam ni, itu guru punya ijtihad, ijtihad haraki lah orang kata, ijtihad politik dia. Masuk. Islam tengah kena. Siapa pun dia, apa pun dia, dia Islam. Masa dia buat panji Islam. Masa tu penting panji Islam tuan-tuan. Bila naik panji Islam tu kan. Orang oh, faham lah. Benderah hijau, merah hitam, merah putih. Kan? Orang dah faham dah. Dia ada masuk-masuk tertentu dah tu. Tapi maksudnya, orang Kristian tak akan angkat benderah macam tu, dia akan angkat warna-warni. Bila naik Panji Islam, okey Islam. Orang faham dah. Maka, pergi tolong. Pergi tolong sampai menang dan orang Kristian Byzantine lari. Masa tu lah Sultan Alauddin tanya, mai pada mana orang sekelas kan? Bila dia bincang-bincang, bincang-bincang, rupanya kita adik beradik. Maksudnya, kita rumpun tuk yang sama. Ini geng Seljuk, ini Turks yang Kai family. Saljuk ni kerajaan bukan klan. Okey. Maksud kita rumpun Turki yang sama. Maka sultan baiknya hati sultan. Sultan hadiahkan dia satu tanah dekat kawasan Ankara. Sekarang pun nama Ankara juga kot. Di kawasan berbukit tu yang bersepadan dengan bersepadan dengan Byzantine punya kerajaan. Okey. masa masa tu setengah oleh Turki sekarang pun Byzantine dah ambil dah. Hatta Constantinople dulu kan Kristian punya Okey, yang baik. Bagi bukit kat dia. Ha, dulu orang bagi bukit dekat ulama, eh, dekat wira Islam, orang bagi bukit kat Tok Judi. Ya. <gif> bagi bukit dekat wira Islam. Bagi bukit maka dia duduk dengan klan dia, dia buka semua penempatan apa semua ni, dia minta izin tuan-tuan, dia minta izin dekat Tuanku -tuan Sultan Alauddin dia kata, boleh tak saya nak pi kacau geng-geng Kristian Byzantine tu? Ada perkembangan-perkembangan kecil kacau nak pi serang nak pi dakwah. Kalau tak mau tengok serang, cara biasalah. Sultan kata boleh tapi belakang ni pun backup kuat. Room ni. Ah, uh, itu guru kata kami dah biasa dah dengan benda ni. Saya sejak saya lahir masa pak saya, roh pak saya dok bawa kami munggu serang kami merata tempat. Kami dah biasa dah. Maka tunggu kita kalau macam tu pi lah ya, tanah Islam. Maka dia pi dia dapat sikit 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 sampai penduduk setempat mula mengangkat dia. Daripada Ankara dia dapat pula Sogut nama tempat tu okay. Mana dia membesarkan wilayah dia kemudian dia meninggal dunia dia meninggal dunia tahun 699 hijrah timeline kita tadi tu dah 767 dah maksudnya benda ni duduk berlangsung awal lagi lah okay. tapi dia akan bawa nanti ni saya akan sambung ni dia macam timeline kat sini yang tadi tu yang general yang Turki tu mana dia dah ambil dari sini dia akan sambung sampai habis macam tu nanti bila kita dah habis tu mungkin saya akan sambung pada uh, apa masuk kepada ni lah kot uh, Nusantara dan sebagainya saya, saya cubalah saya cuba ok dalam ya. panjang umur insyaAllah baik apa nama ni maka dia minta macam tu maka uh, dia memperkembangkan wilayah dia dan subur dan orang orang mula angkat dia saya bagi seorang ringkas dia, dia, wafat dah sembilan tapi satu benda yang menarik adalah uh, Dr. Shalwi sebut dalam buku dia Kebangkitan dan Kejatuhan Utamanya dia kata antara faktor menarik dia uh, Ertugrul dia mewajibkan setiap anak-anak di bawah wilayah dia yang Islam sampai umur tujuh tahun mesti kena pergi buat check up. Check up apa? Gula darah tinggi bukan. Check up Juzuk Amma, Surah Yasin, Surah Al-Muq. Tiga ni mau hapai dah. Bila dah hapai, serap masuk dalam kolej ketenteraan yang dia buat. Secara mini lah. Maksudnya dia pun bukan Usmaniyah lagi. Dan uh, wajib benda tu. Cukup tujuh tahun, kena mecek. Malah menjelang tujuh tahun tu mak pak di rumah kena PDPR ni. Eh. Kena bagi anak apa? Eh? Mai 7 tahun kerajaan cek. Okey, masuk tentera, masuk tentera, masuk tentera. Dan tuan, tuan, dia menggagaskan bukan dia menggagaskan anak dia, tapi dia yang sebagai batu permulaan kepada terciptanya empayar yang bertahan 600 tahun. Yang keluasan dia 3.3 juta kilometer persegi. Tak silap saya lah. Saya baca. Tapi saya silap betul ke saya? Angka-angka ni saya lemah sikit. Luah lah, luah. Yang saya faham, tiga kali ganda Indonesia. Keluasan dia. Nak kata itu bertahan tuan-tuan. Malaysia not even satu tahun pun. yang kita duk bangga sangat ni tuan-tuan. Kita dengan Melaka pun kita kalah lagi. Betul ya? Kalah. Melaka ditubuhkan 1400. Uh, jatuh 15-11. Maknanya 111 tahun. Kita baru 65. 65. Dan Kadang kita kadang-kadang Hei, ram. Bukan kita tak suka kat Malaysia. Kita sayang dengan orang kita. Tapi kita sedih, tuan-tuan. Duduk main wabak macam ni punya ujian. Kita dengar cerita balai polis jadi disko. Tak sakit hati, tuan-tuan. Bukan polis baik, tuan-tuan. Tapi, bukan semua lah, kan? Bila main wabak macam ni, kita dengar pula cerita orang pergi maki orang tua-tua. Kita dengar pula cerita ada artis tu macam ni, macam ni, macam ni. Saya rasa cukup... Sedih kan bila kita nak bersatu hati Ya Allah, kami semua dosa Ya Allah, kami semua minta ampun Ya Allah, ramai-ramai InsyaAllah kan tuan InsyaAllah kan Bukan kita tak percaya, kita tak dengan sain Kita percaya dengan sain Sain pun main pada Allah juga Cuma ini ni Kita kena Bal tak tuan Betul orang boleh offer Pertolongan Allah Kalau Allah tak izin tak tolong tuan Main lah vaksin apa pun tak jadi kan? Tapi ikhtiar usaha perlu kan Maksudnya Berhentilah saat Maksudnya poin saya yang tu Berhentilah saat yang kita duk bergaduh sekarang ni Yang kita duk merepek sekarang ni Yang kita duk apa ni Berhenti saat Minta ampun ramai-ramai kat Allah InsyaAllah eh Oh, insyaAllah. Jadi, berhenti saat lah. Siri ni pun ni. <laughs> Kita okay, sambung nanti. nanti. Saya nak sambung. Uh, Ayatul Guru wafat 699 hijrah. Kemudian, Osman naik. Dia mengasaskan empat Osman ni. Okay, kisah so Osman mungkin tak banyak sangat. Nanti anak dia nanti tu ada banyak benda yang dia asaskan. Eh. Tengoklah. Mungkin saya akan pergi satu persatu Sultan. Ataupun saya akan pergi ikut zaman. Tengoklah uh, yang mana yang sesuai. Mungkin ada Sultan yang panjang. Macam Sultan Murad kedua. Macam Sultan Al-Fatih bukan ada sultan yang saya skip. Tengoklah macam mana nanti nanti saya pun sejujurnya dalam kepala ni saya tak saya tak fikir lagi saya nak susun macam mana timeline saya ni. Ya. Dan saya mengaku kat tuan-tuan sebelum tuan-tuan masuk ke dalam Ottomania bulan depan nanti, saya memang tak pandai sangat Ottomania. Okey, uh, saya bukan pandai sangat Ottomania. Jadi saya saya cuba untuk memandai kan diri saya. <laughs> Allah taala. Uh, Assalamualaikum. Jaga kesihatan, jangan tinggal sembahyang. Assalamualaikum.